Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin muslimin muslimat, pengunjung Medan Ilmu yang dirahmati Allah sekalian. Insya-Allah, kuliah pagi Jumaat sesi pertama kita pada hari ini akan disampaikan oleh Ustaz Muhammad Kamal bin Muhammad, Ketua Dewan Pemuda PAS Negeri Kelantan yang juga merupakan Timbalang Pengarah Urus Tia Belia dan Sukan Kerajaan Negeri Kelantan dan Insya insyaAllah kuliah pagi Jumaat Sesi kedua kita pada hari ini Akan disampaikan oleh Yang berhormat Datuk Panglima Perang Datuk Ustaz Muhammad Nasruddin Haji Daud Ketua Penerangan PAS Kelantan yang juga merupakan Esko Kerajaan Negeri Kelantan Hadirin muslimin muslimat yang masih berada di sekitar Medan Ilmu ini, kita jemput untuk mengambil tempat di bawah kemah kita sediakan. Insya-Allah kita akan memulakan sesi kuliah kita sekejap saja lagi. Nah, Insya-Allah selepas pada sesi kuliah kita hari ini jam 10.30, kita akan mengadakan satu majlis ringkas, satu program himpunan solidariti ummah sebagai bantahan kepada penghinaan-penghinaan terhadap perjuangan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah kita akan adakan selepas pada sesi kuliah kita pada hari ini السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الله به الغمه وتركنا على محجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك Qala Allah Subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an al-Karim Ba'da a'udzu billahi minasy syaitonir Inna Innallaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus Susunnya Allah Subhanahu wa ta'ala mengasihi orang-orang yang berjuang berperang pada jalan Allah dalam keadaan bersof ataupun tersusun seolah-olah seperti binaan yang saling menyokong di antara satu sama lain dan kuat menguatkan di antara satu sama lain Alhamdulillah malah sesama kita merafakkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari ini pagi jumaat yang mulia yang cukup baik dengan cuaca yang baik membolehkan kita sama-sama hadir ke medan ilmu medan yang menjadi tumpuan rakyat Kelate pada setiap hari jumaat yang sudah sekian lama kita adakan di sini untuk sama-sama kita menambahkan ilmu pengetahuan dan mendapatkan penjelasan daripada sof kepimpinan dalam masa yang sama kita menyatakan kesungguhan dan kecanaan rakyat kelate khususnya pada hari Jumaat ini sebagaimana sokmo-sokmonoh -so sejak daripada almarhum Tok Guru Nik Aziz yang menjadikan hari Jumaat ni adalah hari untuk kita cari ilmu. Tuan tengok mari sini di medan ilmu ada yang di masjid, ada yang di, yang di balasah bahkan seluruh 10 jajah bila mari pagi Jumaat buat sama ada kuliah duha kuliah pagi Jumaat ataupun nama-nama lain supaya rakyat Kelantan ni sentiasa menambahkan ilmu kefahaman bagi menghilangkan rasa jahil dalam diri kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala dan sekaligus kita boleh melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala daripada sekecil-kecil kargo sapalah sebesar-besar kargo Tentu sekalian nikmat kita cari ilmu ni cukup besar. Karena dengan ilmu ni lah boleh menyelamatkan kita, boleh jadi gag ataupun uh, pagar supaya kita tak melakukah benda-benda hak tu hal lagi. Sebagaimana hari Jumaat juga, hari Jumaat ni tu imi akan besar. Ittaqullah atas bimah masjid. Taqwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan adanya Islam adanya iman adanya akhlak ataupun ihsan ataupun disebut sebagai akidah syariah dan um, tasawuf akhlak ni merupakan rukun takwa cukup tiga perkara ni insya-Allah sempurna ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala sempurna Islam kita sempurna iman kita dan sempurna ihsan ataupun akhlak kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekalian hari ini yang mau sambung lagi berkaitan dengan surah saf yang amu telah bacakan pada musim pandemik sebelum ni di atas dewezu tu daripada ayat 1 sehingga ayat ketiga. Pagi ni insya-Allah amu sama kongsi dengan tuan-tuan sekalian ayat yang keempat sebagaimana yang ayat yang membacakan tadi Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala ni terlalu syukur, saya ataupun mengasihi bagi orang yang perang di jalan Allah Subhanahu wa taala orang yang berjihad orang berjuang di atas agama Allah Subhanahu wa taala ni secara tersusun rapi sof. Ni Allah taala umpamakan sebagaimana bangunan ni. Bangun ni bila kita buat bangunan kita ikat bata. Sebagaimana bata tu susun molek, maka begitulah diminta kepada kita untuk kita berada dalam perjuangan Islam dalam keadaan kita tersusun ataupun disebut sebagaimana berorganisasi. Ha. Bila susu molek, dia akan mengukuhkan. Dia akan menguatkan di antara satu, satu sama lain. Allah Ta'ala banding sebagaimana sof kita semaya. Di ime nak, kali dia nak kata kebi, dia akan besar kepada makmum belakang. Sof, betulkan sof, penuhkan sof. Ha. Kalau kita hok cakap anak, kita akan betul tapi kalau kita kata tak ambil betul hak tak email besar, kita buat sedar gitu ya. Orang suruh betul pun dia dok back up situ. Tak betul, tak berapa. Berapa bau antara orang sebelah dengan sebelah kita. Betul soft. Hmm. Kalau kita tak mampu tunaikan nak betul soft tak boleh, cek kita ada masalah dalam ni. Kita nak sebagaimana betulnya sah, maka betul hati kita terhadap Allah Ta'ala. Hati demo betul dengan Allah Ta'ala. Hati kahwin betul dengan Allah Ta'ala. Anak kahwin betul dengan Allah Ta'ala. Hati bini kahwin betul dengan Allah Ta'ala. Semayah mengajar kepada kita bagaimana kita nak betul. Hala tuju kita. Sebagaimana kita baca dalam semayah doa iftitah. Semua ni perbuatan kita ni, kita tawajuh. Kita tuju kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alami Ni ucapai walaupun sunat Tapi pengertian besar dalam kehidupan kita Bila kita semaya, kita khabar Hak kapa kita sebut Sesungguhnya semaya, semaya aku Wa nusuki ibadat haji aku Ataupun ibadat-ibadat secara umum Wa mahyaya Kehidupan aku, aktiviti hidup aku sehari-hari dia mati aku, rehat aku. Wa mahya ni aktiviti hidup. Kita say, kita berpolitik, kita berekonomi, kita maruh ke orang, kita senyum ke orang, kita tulu orang, kita bantu orang, kita didik anak. Kita jaga anak bini kita, jaga negeri, jaga masyarakat. Sebut gapo aktiviti sehari-hari kita ni lillahi rabbil alamin. Kena tuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kehidupan kita ni tak tuju, tak betul kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tak ada regah. Boleh jadi orang puji kita buat perkara baik. Tapi kalau hati kita tak ikhlas kerana Allah Ta'ala, tak tawajuh kepada Allah Ta'ala, tak ada regah. Kita baca dalam semalam, dalam semayah, Maliki Yaumiddin, Raja yang mengusai hari agama. Agama dah Islam. Seksok yang orang ada nilai Islam, yang orang duduk atas muka bumi dulu tu pilih Islam sebagai cara hidup. Pilih Islam sebagai cara perjuangan, berpandukan kepada Islam. Orang ni seksok akan ada rega dihadapi Allah Ta'ala. Tapi ingat, yang orang duduk atas muka bumi, waktu duduk atas muka bumi dulu tak ikut yang Islam suruh. Yang Allah Ta'ala suruh dia tak buat. Yang suruh tu tinggal, dia tak tinggal. Maka Malik Yaumiddin esok tak ada rego di siap aku tak. Aku, aku akan lepas mudah dengan aku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat ni ajar kepada kita supaya kita betul hati kita, soft kita, perjuangan kita betul dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Barulah kita ada gegar dan kita boleh pahala. Dan pahala ni bagai tak nampak. Bagai yang kita kena berimeh. Yakin bahawa bila-bila kita buat baik, tu yang tertutupi pahala. InsyaAllah. Dan kita juga kena yakin bahawa bila kita buat zoling, buat jahat, buat maksiat atas muka bumi, tentu kita akan boleh dosa. Dan dosa ni, kalau kita tak tobat, tak minta maaf dengan Allah Ta'ala, tentu tu hetuk ala dengan aku kita. Walaupun kita buat dosa kecil, tak tobat, sikit-sikit lama-lama jadi bukit, orang kata. Tubak menabung piti. Menabung maksiat begitu gitu juga. Sikit-sikit kalau tak tobat dengan Allah Ta'ala, maka neraka Allah Ta'ala tunggu kepada kita. Maliki yang midin, raja yang menguasai pada hari, hari agama. Agama adalah agama Islam. Sejak daripada Nabi Adam AS, siapa kau kita hari ini, maka Islam inilah yang dibawa. Yang ini ajar. Dah hak lah kita nak betul rakyat Kelantan. Alhamdulillah, 32 tahun, kita boleh betul rakyat Kelantan. sikit demi sikit. Supaya tak buat benda-benda hak tu Buat hak tu yang suruh. Walaupun orang marah. Walaupun orang tak suka. Walaupun orang nyanyi kita. Sikit-sikit islah. Hak tu islah. Hak ni islah. pun. Kita tanya dia balik. Demo ni islah ke? Kapi. Islah ke bukan islah? Dah marah benar kita kecik baik islah. Kecik baik ekonomi islah pun marah politik Islam kau mara. Kai apa dengan politik dengan Islam? Ni orang tak ngaji. Tapi alhamdulillah kita di Kelantan pimpinan kita, kaji kita ajar rakyat bahawa politik ni kena sekali dengan Islam. Kalau politik tak ada Islam betul lah. Masuk politik tak ada rasa pala. Nak curi harta rakyat apa boleh? Nak buat nak kat orang apa boleh? Nak buat zalim kat orang apa boleh? Nak buat apa boleh. Boleh. boleh sebab dalam politik tak ada dosa, tak ada pahala. Untuk sebab tak ada dalam sebagaimana hamba sebut tadi Kita mengaku depan Allah Taala semua aktiviti hidup, aktiviti hidup kita ni semua akan okay, kena tawajuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akan dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita lebih-lebih lagi yang menyokong kepada perjuangan Islam. Al-Quran ajar kepada kita. Islam ajar, Nabi ajar kepada kita. Sebanyak mana yang ada dalam Quran, Nabi ni ibarat fotostat kepada Quran. Gapo hak Tuhan suruh, semua Nabi tunjuk kepada umat dia. Gapo hak Tuhan larang, semua Nabi sekak, Nabi tak buat atas batas tubuh dia. Nabi tak kecek, Nabi tak buat, Nabi tak takrir. Menunjukkan kalau lah kita nak jadi orang baik, orang yang betul dengan Allah Taala, maka jangan tinggal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun hari ini ada orang hina nabi, lepas ni. Lepas daripada kuliah media ilmu oleh Yang Muhammad Datuk Nasruddin, kita akan buat demo bantahan terhadap penghinaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh dua orang parlimen ahli parlimen India yang menghina Rasulullah, yang menghina isteri Rasulullah Aisyah radhiyallahu anha. Bantahan kita supaya ini menyatakan kecintaan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nak betul dengan Allah Ta'ala, mesti kita ikut ajaran yang dibawa oleh baginda Rasulullah SAW. Walaupun orang kata, eh, kes seru hati kau Eh, dia mau hina Nabi kawai, tak suruh kok. kawai tak seru kau. Kawai seru hati. Dia mau boleh hina mu ayah kawai. Tapi dia tak boleh hina Nabi SAW. Kerana Nabi kami akan tukar dengan darah untuk mempertahankan Nabi SAW. Para di sekalian, ni tujuan kita mari dengar kita dengar orang ngajar, kita orang nutup ilmu sama ada masjid, universiti, pondok-pondok supaya kita cakna tentang isu-isu umat Islam. Kita cakna tentang perkara yang berlaku dalam negara kita, dalam kalangan umat Islam supaya kita mengambil berat, kita mengambil tahu apa yang berlaku. Tuh tak sekalian ayat yang saya bacakan tadi bagaimana Allah Taala ajar kepada kita supaya kita hidup dalam organisasi kalau kita lalu ingat ada kajian, ada parti yang mengikut turut tak yang betul. Ada ketua dia, ada timbalan dia, ada setiap usaha dia, ada bendahari, ada lajenah-lajenah, supaya boleh jalan molek. Sebagaimana kerja eh, ada MB, ada TMB, ada esko pertanian, ada esko kerja tempatan, ada esko suke, ada bahagian pelaburan. Supaya apa? Supaya orang nampak Islam ni hebat. Boleh urus belakang dan mampu mengurus. Dan bila kita meretoh, kita jaga dengan cara kaedah Islam, insya-Allah Tuhan akan beri Keberkatan kepada kita. Hak rengge, hak berat akan jadi rengge. Hak susah akan jadi senang. Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya setiap kesusahan ini akan bersama dengan kesenangan. Walaupun orang nampak susah kita bawa Islam, orang akan marah kita, orang akan perli kita, orang akan hina kita. Bila kita bawa Islam, dalam pemerintah kita di Kelantan Ataupun dalam mana-mana agensi Mana-mana tempat Orang akan hina Dan musuh ni akan ada semua Kalau setara Nabi orang boleh hina Tak peliklah lah kalau orang hina kita Sebab kita Nabi do -do. Nak kata orang juru Jurulah sikit-sikit Jadi jangan pelik kalau orang hina kita Kalau kita bawa Islam Kalau Nabi juga dihina oleh musuh Islam Bukan setakat saya sobat dia hina anak beranak dia sendiri hina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha. jadi jangan pelik. Kalau mu ayah kita marah kita jual Islam, sai-sai kita marah kita bawa jual Islam, jangan marah. Kita jangan seru hati. Boleh jadi kita seru hati tapi soba. Soba. Ade, wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis Kita berpesan-pesan dengan ketakwaan, berpesan-pesan dengan kesabaran. Kita bawa Islam ni kena banyak sabar. Perjuangan Islam ni akan banyak cacian. Akan banyak celak Bagi mereka yang sabarlah. Mereka akan berjaya. Dan akan, menip, akan mendapat nikmat di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. ni dijelaskan oleh penulis buku. Tan Sri Tuan Guru Presiden kita. Dalam atibian. At dalam menafsirkan surah As-Sof. Nabi SAW. Nanak kali. Nabi menghadapi peperangan. Nabi akan royak. Nabi akan ajar strategi bagaimana nak susung untuk menghadapi musuh. Ha. sama ada dalam peperangan Uhu ataupun peperangan-peperangan badar dan sebagainya, Nabi akan ajar kepada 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 sahabat dia. Antara sahabat Nabi yang pakar dalam mengatur strategi menyusung bagaimana untuk mengalahkan musuh adalah antaranya Khalid Ibn Walid. Dalam peperangan lawai tentera Rom Rasulullah suruh kepada Khalid Al-Walid sebagai pala perai. Khalid Al-Walid ni susung. Lagu mana keedah nak lawai tertutup? Dia guna keedah seekor burung. Ada pala, ada kaki, ada sayap, ada perut. Alhamdulillah hasil daripada strategi seekor burung ni yang digunakan oleh Khalid Al-Walid maka boleh mengalahkan musuh Allah Subhanahu Wa Taala yang merupakan antara kuasa besar pada waktu Nabi SAW itu adalah Rom dan Parsi. Khalid al-Walid boleh mengalahkan mereka ni dengan menggunakan strategi yang betul. Akhirnya Allah Ta'ala menggunakan kemenangan kepada umat Islam. Dalam sejarah peperangan Nabi ni, Nabi masuk lebih 10, lebih kurang 10 peperangan. Antaranya peperangan Badar, Uhud, dalam peperangan Bani Nadir, Khandaq, Hudabiyah, Khaybah, Fathu Makkah dan lain-lain. Nabi sendiri perang. Dia kita ni tak tak lama dah nak nak sambut raya haji. Dia orang yang boleh panggil haji, tahniah. Moga-moga Allah Taala memberikan haji yang mabrur, diterima dan diampunkan dosa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Antara yang kita akan pergi kisah sejarah berlakunya peperangan Uhud Peperangan yang, mana, yang disertai oleh Nabi sendiri Dalam peperangan ini 70 orang syahid Berlaku kekalahan peperangan Uhud disebabkan Ada setengah di kalangan sahabat Nabi ni tak ikut perancangan Tak ikut arahan Nabi, tak dengar arahan Nabi Menyebabkan berlaku kekalahan peperangan Nabi Sebab tu ayat ni pesan dalam ni supaya kita bila kita nak pergi hadapi musuh kena ikut strategi dia orang boroh kena dengar arah pimpinan sebagaimana kita semayalah kita tak akan rokok lagi mana ti imer tak ro tak rokok kalau kita rokok lebih tiga kali tak sengaja batal semayal kita kalau dalam semayal batal semayal kita kalau dalam luar semayal kalau kita tak dengar arah kepimpinan kita arah ketua parti kita kita akan terbatal pahala Berjual jak muda siapa ketua tapi oleh kerana tak ada adab dalam berjemaah. Tak dengar arahan pimpinan, ni, sero dia jah bijak orang lain bodoh belaka. Amo tahu munggu amo bekas tentera. Amo tahu munggu amo bekas doktor, amo datuk. Tak dengar arahan kepimpinne. Ni. Walaupun boleh jadi betul tu nak dia tapi pahala di sisi Allah Taala tu hak tak kira. Bahkan berdosa pun. Boleh jadi kita semaya dia. Sorok kita ngati imes, tak sorok kita jauh nah. Ni. Tapi tak boleh. Bila kita semayang dengan dia, kena ikut dia. Kita tak boleh kecek, malaikat lepas tak boleh kecek. Tak boleh baca teho hawa, malaikat selesai tu boleh baca teho dulu, baru boleh. Begitulah bila kita keluar semayang, jangan kita kecek selagi mana pimpinan kita tak benar kita kecek. Tak benar kita buat Tidak kecek selagi mana pimpinan kita tak mengarahkan kita, jangan buat. Walaupun nampak tu betul, nampak syedik, tapi berdosa pada hakikatnya. Dan suruh ni ajar kepada kita. Inna Allah yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabili safa ka'annahum bunyan marsus. Tu hai suka orang okay, Kijau ikut tata cara. Ikut unde-unde. Ikut pengarahan parti Jumaah. Tapi sebaliknya mahu mukhalafah kepada ni, orang yang tak dengar arahan, buat panda-panda dia, maka bukan sakat tu hai marah, bahkan berdosa. Dia tu hai tak ada gegar kita. Kaya ko kita, Hebat kau kita, comel kau kita, semak kau kita, gagah kau kita kalau kita lawa. Hendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala, lawa syariat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tak cara kepada hendak agama, maka kita akan dihina. Watini wazaitun wa turi sini wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah Ta'ala menjadikan kita sebaik-baik makhluk. ثم رضناه واسفل سافلين ingat muake chuami muake dipuji dipuji diiktiraf oleh Allah Taala bila kamu hidup berpandukan syariat Allah Subhanahu Wa Taala ثم رضناه واسفل ingat kalau mulawen hukum Allah Taala mulawen perjuangan yang Nabi bawa muake hina bahkan baluhum adallu Mula lebih hina daripada binatang ni peringatan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita orang-orang beriman supaya kita hidup dalam jemaah, kita hidup dalam dalam kumpulan yang kita ikut peraturan arahan daripada kepimpinan kita. Dek, dan dalam perjuangan sebagaimana kata Ali karamallahu wajhah, kata Ali, kebenaran yang tidak berperaturan, yang tak terurus boleh dikalahkan oleh kebatilan. Maksudnya orang Islam kalau buat kerja saya beleng tak ikut arah eh? Tak ikut perancangan hak kita putus, kita akan dikalahkan oleh orang-orang yang kafir. Yang lebih ada strategi, ada peraturan. Antara syarat kemenangan yang Allah Taala nak bui kepada kita adalah dengan kita buat kerja secara berjemaah. Sebab tu kita perlu melibatkan diri kita dalam jemaah Islam. Kita alhamdulillah kelate ada Orang panggil Jum'ah. Uh, ada parti. Orang panggil parti Pah. Parti Islam semacam Pah. Yang meletakkan Islam sebagai dasar. Berani tulis dalam pelembaga Pah ni perlembaga dia Islam. Semua rujuk, semua rujuk ke apa dia? Al-Quran. Sunnah. Ijmuq dan Qiyah. Mana gapo-gapo hok berlaku dalam pah. gapo-gapo keputusan nak dalam pah. gapo-gapo Program nak buat dalam lepas mesti berpandukan kepada Al-Quran. Kalau tak ada Al-Quran boleh tengok dalam hadis, kalau tak ada dalam hadis boleh tengok dalam ijmak, kalau tak ada ijmak boleh tengok dalam qiyas. Ni kita nak jaga. Kita nak main politik ataupun kita berpolitik bukan sekadar kita nak biar boleh piti, boleh gaji, boleh suka, boleh nikmat, tapi kita nak selamat akhirat. Sebab tu orang yang duduk dalam politik, dalam jumaah oh yang tidak menghiraukan hukum Allah Subhanahu wa taala mereka ini akan dihina oleh Allah Subhanahu wa taala maka kita hak duduk comel hak pilih comel dah pilih kelate di bawah petak perempa untuk nak jaga Islam muju ada pah jo tegu ni hak terbaru gegel ke dia kes ni samute orang Jepun ni apa tu odori apa ni orang kat sana ni. Qada Adari. Ha ni. Sambutan ni para ulama oi oh, dah jangan sambut. Orang oh, Islam jangan terlibat. Hak oh, ni ada usuk-usuk ke agama eh. Bapa kita orang oh, Islam ni bersungguh nak pergi sambut hak oh, benda hak oh, tak pakai ni. Bila ulama royak oh, kena dengarlah. Muka dia ngaji. Kita tak ngaji. Kita sendiri bini pala pun tak tutup. Ai nak kecik beragama kalau kita Bahasa kasar ingat bila kita langgar hukum Allah Taala kita merela rakyat kita orang bawah kita pergi perkara yang merosok ke agama merosok ke akidah Bimbe takut perkara Allah ustaz nak sambut kebudayaan jangan usah bertukar-tukar kebudayaan eh dia ada perkara agama kita tak suka nak mai suka mai lah nak kebudayaan kebudayaan lah dik barang kalau ni mak yung. Mak yung kita kajak ke tukar. Semua yang berlaku, semua orang jatah berlaku. Macam mana mak yung? Allah, ustaz, tak sedap mak yung orang jatah. Tak, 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 tak nampak gelik, comel, molek. Ah, Rupa-rupanya dia nak kepada Y.A. ni. Bukan kerana dia nak semata-mata nak suka-suka. Tapi dia nak tengok benda lain. Memang sedap lah tengok orang tinggi nak golek ni. Tapi dosa balik Allah Ta'ala akan buat mari. Jadi pun kita kajak Hak ikut Quran Sunnah kena sekat. Mana-mana rakyat yang terlibat ajaran sesat ke. Ataupun aktiviti-aktiviti yang menyebabkan rakyat jadi sesat. Melanggar hukum Allah Ta'ala kita kena sekat. Nah, Tiba-tiba kita jauh kau perlu. Ha, tak apa. Ha, dia. Hak mana imi kuat boleh pergi. Ha, imi kuat mula-mula je. Dia tengok lama-lama gak -lama Jadi muka lain. Supaya sebut semua. Kita duduk di Kelantan ni tengok orang Tino, Ni. Comel lah. Ni. Orang kata orang persemah macam macam tak tahulah. Ha oh, uh, lah lanah pun comel juga rasanya. Ni. Tengok orang tin ni. Kita kata comel lah. Patu kita pergi negara orang orang, orang, Afrika ke? Somalia ke? Nak no, ayat bak dosa. Kalau kita kekal dalam bak dosa. Boleh jadi ke hari pertama kita pergi Afrika kita tengok Allah oh, hitanya. Dia mau tak kena buat bini. Ah hitel gue tak kena buat bini. Tutu aurat dok kita kata kape nang buluk Ni. Eh, hari pertama. Hari kedua pergi bolok kedah tengok. Hai uduh lagi. Eh lama-lama bila tengok lah kali sete sete sete, sete masuk jagu kita kan. Eh comel juga walaupun itik ada manis dia. Ah ha, ni cara sete cocok kita. Maksiat pelagu tu ah. Ya? Eh tak apa mula-mula kebudayaan eh, aja. Tak ada gapo. Nak tengok dia pakai pakaian dia, pakai kita pakai. Eh, semak juga. Mula-mula. Akhirnya sekali. Punuh akidah. Rosok. Sebab tu Islam sekat awal-awal. Sebagaimana zina. Wala taqrabu zina. Jangan kita dekati zina. Mana-mana perkara, mana-mana aktiviti, mana-mana acara, mana-mana perkara yang boleh mendekat zina. Stop. Jangan buat. Pegawai bebas. Duduk tina jatuh tak tanpa ada sepada. Mula-mula, lah, tak kira siapa. Sebab nafsu ni dia tak pernah muda. Nafsu dia tak pernah kena ustaz ke, ulama ke, orang biasa. Dia tak kena. Dia, dia, dia akan membunuh nafsu ni. Boleh jadi duduk. Sekali tak apa lagi. Lama-lama eh, sedap minum air sekali dengan orang Boleh lebuah, boleh lengil lah. Mula-mula minum ramah-ramah. Lah kali tengok-jangok. Kita minum air sekali. Kita dua badai lah. tak payuh. Ha? Dua-dua lagi. -dua, kan? Tempat tu kok? lama lah. Pasuk susu. Akhirnya terjemuh dengan zina. Hak ni hak kajak Kelantan duk sungguh buat ni. Ambo duduk di urus dia. Beliau suka lagi Kelantan. Ustaz jaga suka. Tak kau pelik. Bukan kata dia. Dulu minat nak juga main bola. Masuk sekolah agama. Tak main nak jadi main bola. Ha. Jadi. Kita duduk di beliau suka. Kita jaga. Nak buat suka boleh senarobik deh. Senarobik skala kita bila kita buat senarobik capuh, tina jatuh. Ada so program tu moci moci. Nak buat senarobik kata Allah moci senarobik lagi. Oh mosa ni nyok sehat ustaz. Tina saja ko. Do jatuh ada juga. Oh jatuh dok depan kita belakang. Oh gitu. Kata pak cik tua pun. Orang okay, tina pak cik kata. Dan pak cik Senamen dia gegar belaka mak cik. Hak tengok ni boleh jadi betul lah orang tua, orang tua dia minat berjadi. jadi, minat sama-sama tua. Tengok. Kita kata mak cik nak buat senamen rabik boleh. Kita kajik kelate, kita asing. Kita asing. Tak boleh buat tempat terbuka kalau orang tinlah orang jahat, lah gila. Locak kung nak bangun ni nak tujuh lah gila. Orang tin tak boleh. Sebab walaupun demo, eh Ustaz Ambo ni nak buat sukan, nak sihat tubuh Betul saya ber tu berbadai. Tapi ingat dosa pahala. Ingat gapa yang makcik baca oleh semaya tu. Nak makan. Kalau tak kena. Walaupun makan benda tu halal. Kalau tak baca bismillah tak boleh pahala. Tu betul-betul yang boleh. Ibadat semaya. Kalau tak ikhlas kena Allah. Tak ada Kalau Tak sama telur. Tak ada nilai ibadat. Di sisi Allah Ta'ala. Lagi tak boleh pahala. Kita sapa jago sapa sagu tu kita royak. Oh gitu dia. Oh memang kaji Eklate gini buat. Dasar dia membangun bersama Islam. Gapo-gapo pembangunan, gapo-gapo ni gapur -gapur di Kelate mesti tengok ikut pada Islam. Hak mana langgar sama ada kita ambil tindakan kita kalau pegawai kaji ambil tindakan kalau pegawai kaji yang tok cakna bab-bab lagu ni. Kita nak main bola, Liga Elite Dun, 45 Dun. Nak main bola boleh, tutup aurat. Pas kau pengadil kita suruh tutup aurat. Pengadil hebat sama mana, pemain hebat sama nak main, main liga ini dong, wajib tutup aurat. Sebab kita main bola biar boleh pahala. Kita bersenam biar boleh pahala. Betul dengan Allah Taala, betul dengan syariat, maka boleh pahala. Pas rugi gapo kita? Nak soho boleh, tapi tak boleh pahala, tak ada sikit apa, tak ada rego. Inilah yang kita bersungguh jaga mempertahankan kaji ikhlatan supaya jangan bergali tangan. Dia bergali tangan punuh kita. Nak betul 32 tahun ni bukan satu masa yang semata. tuan-tuan sekalian. Nak betul akidah rakyat Kelantan dalam bab soal politik agama suku ni pun tekak syarah ni baru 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 peh. Lalah ngojo ni jadi tak peh semula. Ha, hak ni kita memang boleh jadi lama kita tak tak dengan mengajar kali. Lah masjid tak boleh gidah, Media ilmu tak boleh dah. Duk mai dengar. Kok YouTube -you gitu tak sedap orang panggil tak jeli kau. Yang ini antara kesan bila rakyat tak ada ilmu, buta, tak tahu akhirnya mereka melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dalam ayat ni nak sebut juga kepada kita bagaimana dalam peperangan Uhud yang mau tadi bila kita buat kerja, kita doa le jemaah, kita duduk dalam organisasi bila kita tak dengar arah kepimpinan tak ikut apa yang kepimpinan kita putuskan, maka berlakulah sebagaimana peperangan Uhud. Melaku berlaku kekalahan kepada tentera bersama Rasulullah Sallam. Syahid 70 orang dan kalau kita pergi Mekah, kita akan ziarah ni, Bukit Uhud. Dan kita akan ziarah sepuluh dia tu, makam atau kubur ahli yang telah syahid dalam peperangan Uhud. Selama 70 70 orang. Nabi sendiri dalam peperangan Uhud ni dalam nak mempertahankan agama Allah Ta'ala ni, Nabi berdarah pipi patuh gigi. Kita ada jua Islam, ngajak Islam patuh gigi. Ada makcik? Tak ada dia. Ada orang cakap kata uduh kita. Paling kurang kena nampak korang. Itu pun jari-jari jarak kena. Tak ada dia. Rasulullah nak suruh siapa Islam, siapa setara ni, patuh gigi, pecah muka, darah, nak pertahankan Islam. Kalau buku setakat kena tukar tu tak biasa lah. Leh, musim ni tak ada dah kena tukar sekolah. Leh, hak, hak orang dulu-dulu boleh jadi. Lawai sikit kerja eh, hak tak betul kena tukar. Allah kesabar, Allah gua musim, Allah kau hak negeri-negeri hak hak berat. Tuan-tuan sekalian, ni bagaimana peristiwa bila peperangan Uhud ni sahabat-sahabat Nabi, sahabat-sahabat Nabi ada yang tak dengar kata menyebabkan mereka turun Nabi ayat dah. Jadi gapo-gapo mu jangan turun daripada Bukit Uhud ni. Kalau ko mene ko jangan turun. Tiba-tiba bila orang di atas nampak nak mene tu. Ada dia di dengan sahabat Nabi hok ni ni. kata, ah, dia kata demo tu nak mene tu. Harta ko ni mah boleh banyak. Ai ah, tak ada kita trek ni baik aku turun. Ha perangah. Perangah hok ada. Akhirnya mereka turun. Mereka turun tinggal Bukit Uhud menyebabkan kape kurah pada waktu itu tahu tentera Islam turun dah dan nampak dah menit mereka buat kontak itu serangnya balas ke belakang naik akhirnya mereka menguasai bukit mereka telah membunuh dan boleh mengalahkan tentera Islam pada waktu itu. tu kesel bila rakyat ataupun ahli dalam organisasi yang tak dengar arah yang kepimpinan ha. kalau kita bahagian pacot dera pacot dera lah kalau kita bahagia pacar, bahagia pacar. Kalau kita bahagia doa, semaya ajak, kita bahagia semaya ajak. Kalau kita bahagia tukar kepi, kita tukar kepi. Buat khidmat sebagai arah pimpin kita. Sebab Allah Ta'ala tak ta akan nilai sama ada besar kecilmu, tapi Allah Ta'ala nilai, sejauh mana kita ikhlas kepada Allah Ta'ala. Mukhlisina lahuddin. Ikhlas terhadap agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau jawatan besar tak ada keikhlasan, karena nak suhu, apa gunanya? Tak ada nilai sikit abuk di sini Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau mu duduk bawah, mu tukar sapu-sapu, mu tukar pacot dera, mu tukar bersih, mu tukar gerutu, hak reda-reda Orang okay, tak kena pun mu. Tapi kalau kerana mu ikhlas kerana Allah Taala, tu pahala lebih besar daripada orang duduk atas. Kau yang tak ikhlas. Ha tu. Sebab tu dalam agama Islam ni dia panggil agama tidak tidak pilih bulu. Allah Taala tak pilih bulu. Tidak kata mu orang kaya mu, boleh dekat dengan aku kata Allah Taala sebab mukih kaya. Mukih comel, mu ada hak tu, mu ada pakat dak. Siapa pun mu tukar sapu-sapu. Mu tukar hijau, kedai kopi ko. Ku. Mu kutik sapu ku. ko, tapi kalau mu bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, inna akramakum indallahi atqakum. Bangsa mu hebat ko, tapi kalau tak ada takwa, tak ada tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang ada nilai adalah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Takwa, jaga buat makan minum halal haram. Jaga kehidupan supaya tak sentuh benda-benda hak -benda Tuhan lagi. Buat hak Tuhan, hak yang suruh. Ani ha, ni tujuan kita, kita mari ngaji dan kita mari dengar supaya kita tak Terlita garis merah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau terlita Cepat-cepat kita minta maaf dengan Allah Ta'ala. Dia Allah Ta'ala ni tak ada lah orang paling pemurah paling sayang. Paling kesia lah. Kita ni, kalau orang buat salah dengan kita kan, sekali boleh jadi kita maaf ma ni. Ma ah, kawan maaf, ah. dia mau buat, dia mau buat apa ni. Tiba-tiba kawan tu buat, buat buluk kita. Kata uduh kita, kau fitnah kita. Ah, kita, kita kata kakak ni, aku tak maaf ah kamu. Pak mati aku tak maaf ah kamu dah Pesih kita. Manusia. Tapi Allah tak ada membuatlah kesalahan gapo mu boleh kesalahan mu maksiat kepada Allah Taala kalau mu ma ah, minta maaf minta apa ngaku aku ke maaf ah. kecuali dosa syirik syirik Allah Taala tak maaf ah. kena mengucap semula han ni dia Allah Taala kalau mu kau minta maaf ah, kau tu yang saya kau minta kau saya kita kau minta kau sekabu ni mari minta tu hari ni minta bolok tapi tu hedok Mitoklah masa mana pun. Mitoklah banyak mana pun tu hebui. Tu ekor saya. Tu pe perangai Allah Taala gitu. Jadi kita kena lah kita payung kita orang ni. Ke orang ustaz. Orang. Oh. sekali boleh ustaz. Dua kali tak boleh dah. Oh leh. Sale ok dah ustaz. Buat tolu benar gitu. Ni. Kena wui juga sekali sekala Tapi tu head Kau kena mitok. Kau dia saya. Kau ko... Kau kita minta maaf, ah, kau dia saya. Sebagaimana kau kita baca semaya juga. Iya kena abudu wa ia kena sta'in. Kita minta dengan Allah Ta'ala. Ya Allah, aku nak jadi hamba kepadamu seorang. Wa iya kena sta'in. Dan kepadamu aku nak minta pertolongan. Aku susah aku nak minta dengan kamu. Anak aku tolong supaya anak aku jadi juga. Aku minta dengan Allah Ta'ala. Aku nak nak selamat negeri aku. Aku minta dengan Allah Ta'ala. Aku nak ekonomi selamat. Aku minta ngamu Allah Ta'ala. Minta dengan Allah Ta'ala semaya kita sebut sama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kita pohon dengan Allah taala bila kita sebut lagu tu kita minta ihdinas siratal mustaqim ya Allah tolong tunjuk ke aku jalan yang lurus kalau aku duduk dalam politik tolong tunjuk lagu mana politik Islam sebenar Orang kata ustaz politik kotor ustaz politik kotor tu kena mu ikut politik sekolah orang okay. penjajah bawa tapi kalau mau politik sebagaimana politik hak nabi aja politik yang ada dosa pahala ada beringat itu ini, mu akan boleh pahala dan mu akan mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala. Tu baru betul. Dan nak tahu politik betul tak betul kena ngaji lah. Demo tak ngaji tok jahil tiba-tiba demo gi syarah lebih pada orang tu aling. Tak kena. Kalau kita kata demo bodoh marah pun tak. Ade. Sebab itu kita jangan kecek bukan hak bidai-bidai bida kita. Suruh kat orang. Ade. Oh, kita tidak doktor. Kau yang doktor. Kau yang ada, kau yang, ada yang kena beli obat ni. Beli obat ni. Last kali makan selok. Orang je beli. Begitu kat dalam bak agama. Bila orang tidak sepatutnya kecek bak agama. Dalam contoh bak ni. Oda odori ni. Betul dia yang sebut ni. Kalau sama-sama kebudayaan Jepun. Yang ada usul agama. Ada orang yang kecek. Dia tidak bida dia. Ah, dia kata ni bak kebudayaan. Eh, tak ada kaitan dengan agama. Eh. Dia mengaji tak tu alih dia ngaji, ustaz dia ngaji. Sebab tu dia keroyak lagu tu. Tiba-tiba kita kecek lebih pada ustaz. Pernah. Ni antara tanda-tanda akhir zaman. Orang yang kecek betul, orang yang kata nipu. Dia orang yang kecek nipu ni adalah orang, ya? orang yang dia anggap betul. Ni tanda-tanda akhir zaman yang berlaku di, di zaman-zaman zaman kita. Tuan-tuan sekalian, ayat kembali kepada ayat yang Allah Ta'ala sebut kepada kita. Inna Allah yuhibbul ladzina Inna Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus. Ayat ni juga nak ajak kepada kita bahawa kalau kita nak nak jual Islam, nak menegakkan agama Allah Taala, nak perang, nak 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 melaksanakan hukum Allah Subhanahu Taala, tak lain tak bukan melalui kena ada jumaat. Kalau kita zaman lawan negara kena ada parti ataupun kena ada KJA. Nak ada KJA kena ada kena, kena benar pilihan raya. Nak benar pilihan raya kena ada parti hok masuk. Nak ada nak ada parti kena ada ahli dia, pimpinan dia tu. Barulah ada kuasa benar pilihan raya barulah boleh laksanakan Islam. Kalau tak ada kuasa politik tak boleh buat. Walaupun kita Islam sama mana, ayah kita tok guru, mak kita pun mak guru. Adik kita pun babo juga. Islam berlaku. Hok mana-mana wajah hak kita ambil, hok mana curi kat tangan. Kuasa tak ada. Tak boleh. Antara syarat kita nak melaksanakan Islam kena ada negeri itu ada daulah pula. Ada kuasa. Negeri itu mesti ada rakyat. Ada kepimpinan, ada undang-undang. dan negeri itu berdaulah. Jangan gitu. Supo cerita pada Meli ni. Kaji batu dua butir, pasir dua butir. Tak berdaulah. Tak ada rakyat. Rakyat kena bunuh. Tak boleh laksana juga. Ha. Tu Perambili contoh kita dah. Ha. Tak ada rakyat, tak boleh nak ke sana juga. KJF. Undang-undang. Islam ni kena ada kuasa. Kuasa nak boleh kuasa, melalui sistem politik. Kita di Kelantan lah ni. Kena ngundi lah. Ha. Tidak perih. Ha. Kau ada ho sini, kita perih dengan KJF, lah ni dia tak terima Islam sangat. Tak boleh. Ha. Sistem kita adalah ni, adalah sistem demokrasi. Iaitu melalui pilihan raya. Siapa yang boleh undi banyak, dia akan boleh menguasai negeri dia boleh melaksanakan. Alhamdulillah tuan-tuan telah beri kepercayaan kepada Kaji Epah Kelantan selama 32 32 tahun dah. Kita boleh buat pelbagai aktiviti dan kita boleh betul pemikiran rakyat Kelantan, aktiviti hidup yang Kelantan betul dengan Islam. Tu pada lagi hok berona. Ramai hok berona kita tuan sekalian. Eh? Kalau zaman Nabi ada orang munafik, ada orang berona, tak peliklah kalau zaman kita. Ada orang berona, ada orang jahat tak peliklah. Zaman Rasulullah pun, pun ada. Alik kita, alik kita meneruskan usho, dakwah, royak, ceramah, mengajar royak, hak ni betul hak Islam, hak ni hak tak betul dengan Islam, royak. Alhamdulillah kita di Kelantan boleh kekal sampai hari ini. Dan kita agak tuan-tuan sekalian beri lagi kepercayaan kepada Kaji Kelantan. Pada PR 15 ni untuk terus mentadbir Kajian Kelantan. Oh, patut orang kata oh, nak pergi ke Wanoi tak lesa, go tak lesa. Gege polo isu air pula dia. Tak sebut lah. Ha. Kita Alhamdulillah. Kalau orang yang mikir cara betul dia akan tengok. Betul kalau kita tak buat tak selesai isu ha. Dia boleh kejala tengok logi air ada kodok. Pahit itu kah banyak mana ada. Ha. Dia kena tengok lagu tu. Oh Ambo tak tahu. Ustaz Ambo tengok ke wasak je. Orang kata lagu tu Ambo kata lagu. Haa ni tak kena. Dalam Islam ajar kepada kita tabayun. Bila mari berita, siasat dulu. Siapa je wasat. Siapa je mengata. Ha, ah, kalau pihak juga, muka musuh kita dah. Mesti dia akan kaya kau dah. Contoh. Adik, musuh kita. Ha. Tak ada pembangunan yang kelatan ni. Eh, dia mau jalan tu bawah kau. Atau lenguk sikit. Gapa dia ada di Kelantan? ni? Gapa ada kaji yang, yang ada? Cuma, kita belanja, kita buat pembangunan sesuai dengan keadaan rakyat. Jangan kita buat pembangunan hebat-hebat sangat sampai rakyat tak ada kita nak cara. Dia panggil pembangunan modal insan. Kita di antara negeri yang paling banyak sekolah agama. Pondok antara banyak di di Kelate. Alhamdulillah hasil daripada hak nilah menyebabkan kita rakyat Kelate ramai pihak agama. Untuk maklumat tuan-tuan sekalian, kita ni antara negeri yang paling banyak kita supply guru-guru agama di ngajar luar pada Kelantan. Sebab tu ustaz-ustaz nak klik Kelantan payah. Sebab kita jual supply. Pak negeri yang, yang jual supply guru agama Kelantan, Terengganu, Perak, Kedah. Kalau kita ustaz-ustaz luar ustaz, pakak nak klik Kelantan dah, kepas apa nak tolong ngajar hak rakyat jahil luar. Kita hu, nak rasa bangga, kita jual melahirkan. Okay. Ye ada lebih kurang 92 buah sekolah agama. Daripada hak ni lah lahir ustaz-ustaznya. ngajar Sabah, ngajar Sarawak, ngajar Kuala Lumpur, ngajar Selangor. Kita rasa perlu rasa berbangga. Dia tertuai hak cikgu-cikgu hak mengajar luar ni kena rasa bangga. Aku adalah ejen duta kepada Kelantan nak ubah rakyat luar supaya hidup sebagaimana ha, rakyat Kelantan. Hari Jumaat dengan orang mengajar, hari Sabtu kita buat aktiviti keluarga. Sebab tu rakyat kelate, hok tu guru buat comel benar dah. Satu hamba pesan kepada diri amat, tu dah sekalian, hari Jumaat ni tak sewak lah, go to royong. Buat hari satu. Hari ilmu ni sekali dia buat comel dah. Hari ngaji ilmu. Tak kira ada mun hari media ilmu ko, dia mau nak gi ko. Boleh jadi hari kerja sibuk, Allah usah tak ada hamba usah, kejo. tu pagi klik malam dah, tak ada gi masjid. Tak ada. Amo besar kan nak mukia Tua-tua tak boleh mari lima waktu pun ejah eh lah. Empat waktu mari semaya. Tak boleh juga empat waktu pun Ejah eh tiga waktu. Dah zuhur asah tak boleh dah hijau. Ejah eh maghrib isa subuh. Eh tak boleh juga usah. Oh, ejah eh dua waktu. Ejah eh biar dia gori isa. Ataupun isa subuh. Tak ada juga ustaz. Letih dah. Oh, ejah eh subuh. Ha? Oh subuh lewat pula ustaz mula letih tidur. Oh pula. Lah kali tani kat tu belakang. Eh, dia, orang usur mari masjid tak ada gapo doh. Oh deh. Berjerit bini kau berjerit anak tak ada rega doh. Ambo pun kalau kita jenis le, tak pergi masjid ni. Kalau pesi kita jenis bila mati, kita sendiri je mandi, kita sendiri je kape, kita sendiri je kali kubur, kita sendiri ngakok ke kubur, tak apa. Tak payah nyusah Tapi bila dah mati, nyusah kau kita kena mandi, kita kena kapal, kena semaya pula. Kena usul dalam berat. Kita kena kembah dengan begitu. Masjid tak sikit, dengan ngajar tak sikit. Kali ikut be beker kita, tapi dia mati tanggungjawab kita kena selesai. Itu oh. Tu kita. Sebab tu orang berimeh ni marah-marah dia, ada saya dia. Tanggungjawab dia buat. Kita mak, orang tak sokong kita, tapi walaupun marah kita kena ayat dia, Islam lagu kita tetap royak. Kita tetap mengajar, kita tetap sampaikan Islam kepada rakyat Supaya mereka menerima perjuangan Islam Mereka menyokong dan mereka mendukung perjuangan Islam Tuan-tuan sekalian, hak ni kerja yang perlu kita buat Bila pakak pihak berlaku, aku pihak Islam Mu pihak Islam, keluarga mu pihak Islam, keluarga aku pihak Islam isla, KJ aku pihak Islam, KJM pihak Islam Comel lah negara Kalau negeri kita yang jaga Islam, semua jaga berakidah negeri lain tak jaga Rosak juga. Sebab ada orang yang kelatih, orang, orang punah tak? dah tak boleh judi kelatih, kita pergi judi luar. Ha? Huh? Muka manusia. Sebab tu kalau nak tengok, kita boleh laksanakan Islam sebenarnya, beri peluang kepada kita untuk mengetahui negara sekali. Elah ni kerja edah ke? Kerja edah lah. Kita sebahagia je. Kuasa tertentu yang kita boleh buat. Tak boleh ubah. Beri kuasa sepenuhnya, insyaAllah kita akan laksanakan Islam di KJF Putrajaya Sebagaimana mana KJF Kelantan yang ada InsyaAllah, tu tak kena doa Masa depan untuk Islam Kita kena sabar Kita kena buat kerja Kena kepe rakyat, kepe anak kita Supaya teruskan memberi kepercayaan Kepada parti Islam Untuk melaksanakan Islam Tak ada yang lain tu, tuan-tuan sekalian Nak wikah KJF 22 boleh? Pernah Selok kita Pernah nak uyak lama, kau pernah juga. Bila berdua kita, kita di kelatih, Alhamdulillah. Saban tahun, kibitih kita sepeluh semua. Oh, tak pandang meretuh tak gitu. Piti ada, lebih semua. Eh, cerita lah. Mereka belanja berhemah. Mana ada dalam KJA di Malaysia ni, KJA yang boleh berah kepada rakyat ususok, susah, 10 kilo berah, 1 kilo gula, Sekilo minyak. Nak nak boleh, boleh bui. Kajian mana boleh bui? Selangor tak boleh bui kepada rakyat dia. Tapi kelate, yang kata sesok ni kita boleh bui. Bui pulak seramah berapa? 280 orang setiap dung. Tua-tua kali dengan 45 dung. Berapa ribu? Dalam sebulan kita boleh bantu kepada rakyat khusus. susah. kaya tak usah kelenyah Ni orang oh, tak boleh. Eh dia mungkin kaya. Kenapa tak ambil orang miskin? Kau dia nak suruh sesok Kawin nak tulis doa dia, muka, dia muka. Ha, pun dok tu. Ni dok berdeki orang susah. Ha oh, orang susah benda kau tu. Eh muka dia susah kan? Demo sini. Berdeki apa je? Ha lah. kadang-kadang geria juga kita. Orang okay, pasal lagu ni. Kayu banyak dah hak kita tak siapi. Tak habis nak makan tu. Lah. Dok berdeki orang miskin. Kau boleh got tu. Kau sedak labi 40. Boleh bantu eh gini gini. Eh demo kau je. 10 ribu tak ada orang yang dekir-dekir. Jangan de dekir-dekir. Ah, buah dekir inilah penuh. Punuh adik beradik, punuh negeri, punuh negara. Sifat yang tak comel yang perlu kita elok supaya kita boleh hidup dengan keadaan dengan dalam dalam keadaan yang comel. Tuan-tuan sekalian, ayat ni juga nak jelah kepada kita bagaimana kepentingan kita bersama dengan Jumaat oh Islam. Nabi kata talzamu jama'atal muslimina wa imamahum. Ni hadis riwayat Imam Ahmad dia kata wajiblah kepada kamu supaya kamu ni bersama dengan jemaah orang Islam ada pimpin Pimpinnya dia waati Allah waati Rasul wa ulil amri minkum minkum tu lagu mana orang pimpin ni hak mesti adalah pimpin ni hak taat kepada Allah dan Rasul ah tu fikir dirilah mana-mana pimpin ni hak suruh benda baik benda makruf larang benda mungkar benda jahat Pimpin itulah hak tuan-tuan kena sokong, tuan-tuan kena undi dan tuan-tuan kena bersama. Eh ustaz dia Islam juga ke? Okay? Eh Islam banyak cara juga. Ada Islam sekular. Ada Islam liberal. Islam sekular ni Islam asing dalam bab agama suku, dalam bab pentadbiran bab dunia ni suku. Mana boleh lagu tu? Islam ni semua. Kecek, Sae, metoh negeri, metoh negara. Jaga orang, jaga kapur, jaga negara. Semua kat dengan Islam berlaku. Ada dosa dan ada pahala berlaku. Kena dengan syarat Allah Ta'ala, maka boleh pahala. Tak kena dengan Allah Ta'ala tak, boleh dosa. Dosa seksok, neraka tepat. Tepat dia. Dih. Wajib kita bersama dengan Jum'ah uh Islam. Jum'ah uh pula dia ada syarat-syarat dia. Dalam buku ni disebut oleh Tok Guru Haji Adi, syarat-syarat ataupun prasyarat Apakah yang dikatakan jemaah Islam? Kumpulan Islam. Hizbullah. Ha. Oh. Kalau kita lah, enggak parti lah. Mana parti, mana parti, hak Allah Ta'ala ni. No. Uh, ha. Dari ayat ni juga, bagaimana nak sebut kepada kita bahawa matlamat bila kita ada, kita duduk dalam jemaah Islam. Kita duduk dalam perjuangan Islam, hak jemaah dia tu susu molek. Ada kepimpinan, ada lajenuh, ada disiplin dia antara syarat yang nak lahir daripada ada jemaah uh Islam ini, yang pertama kita nak bentuk peribadi. Supaya peribadi ini berime. Peribadi muslim berakhlak dengan akhlak Islam. Semaya benyo, posonyo, hajinyo, akhlaknyo comelnyo. Bila ada muslim, orang panggil individu muslim, laki ke, puer ke, muda ke, tua, maka kita nak lahir daripada yang kedua keluarga yang muslim. Keluarga yang menitik berat akan soal agama. Bak semaya, tutu aura, Bak ngaji ilmu, Bak kebajikan. Bila lahir keluarga lagu tu, Maka lahirlah masyarakat Asyami. Bila keluarga mu ikut Islam, Keluarga aku ikut Islam, Keluarga cik mu ikut Islam, Keluarga cik mak ikut Islam, Keluarga pok ni ikut Islam, Keluarga mok ni ikut Islam, Maka kita boleh bentuk negara ataupun negeri yang nak kepada Islam. Sebagaimana kita kelatan ni, kita betul. Kita ada progres maya, budak-budak. Membina generasi maya oleh jahit. Halakuk-halakuk kita mengajar. Nak-nak masjid balasuh. So, supaya saya mahu ni semaya Sebab, Inna salata anil fahsyai wal mungkar. Ni janji Allah Ta'ala. Kalau musmaya, Nasjaya Allah Ta'ala ke, okay? Sekat tubuh badanmu daripada melakukan maksiat, Benda fahsyat. Ni jamin ni Allah Ta'ala. Bapa orang semaya buat so juga. Ha, kena cek semula. Baca teho betul kau duduk. Rokok sujuk betul kau tak? Semayah pehe kau tak? Ha, kalau cik mula. Air semayah ni betul kau tak? Kita pernah buat kerusuh. Kerusuh air semayah kepada pegawai-pegawai ni. Kita ingat kau, tanya praktika ambil semayah. Oh. Tak payah nolok lah. Orang oh, pada nolok. Orang pada nolok ni umur tua-tua dah. 40-50 dah. Eh, dia mau dulu Eh. Tak ada musik. Eh, sepatutnya orang mau dulu. Orang tua belakang ni. Rupanya ambil semaya ada lagi tak betul. Lepas tu nak no, semaya ni kosong lagu mana? Semaya ni ada kualiti lagu mana? Semaya lagu mana yang boleh mencegah kamu? kalau ambil semaya tak betul tu Tu buat ambil semaya boleh baca tefah lagi. Ha, kena sirat Allah di nangam ta'alaihim. Tak selok kita. Ha. Ni jamil Allah Ta'ala sebab tu negeri yang Allah Ta'ala beri kuasa kepada pemerintahan tu kepada kepimpinan itu antaranya kepimpinan yang meretuh negeri atau negara itu dia suruh rakyat dia semaya dia suruh rakyat dia jaga semaya hak ni hak kita nak ni kalau pemimpin kaji ayat tak suruh bak ni tu jangan soko jangan bagi undi kepada kaji ayat lagu sebab kalau tu tuan, tuan bagi undi bagi kuasa dia akan meluntuhkan kita meluntuhkan anak cucu-cucu kita yang tidak ada keberkatan hidup di sisi Allah subhanahu wa ta'ala kalau oh, ni kelah tewak 32 tahun tu dia sekalian. Kita buat samutan, boleh semayah, habis. Kita menyediakan penutup ke okay, juta setahun untuk nak bina generasi semayah. Jangan main-main tu sekalian. Orang tak semayah ni, Allahu Akbar. Ustaz Amo tak semayah tak apa. Ustaz amu, Imi Amo kuat, takwa kuat. Kau kering dia. Nak takwa lagi mana? Mula hukum Allah Subhanahu SWT untuk ikut. Orang takwa masuk-masuk takwa ni, orang ke okay, perintah Allah Taala meninggalkan larangan Allah Taala. Tu situ tak betul dah. Ambo ustaz walaupun tak tutup aurat tapi ambo iman kuat ustaz. Pernah dia hasil daripada iman kuat ni iman betul lah lahir akhlak yang comel tu tu aurat kecek bagus akhlak comel. Cek dalam hati perut mu ni tak betul. Tak yakin dengan Islam, tak yakin dengan janji Allah Subhanahu Wa Taala. Maka terjadilah apa yang terjadi pada waktu hari ini. Sebab tu penting kita jaga akidah anak-anak kita. Dan salah satu kita nak cara jaga anak kita adalah melalui semayah. tuan -tua kena jaga. Ni tuntutan agama. Tuntutan yang perlu kita main peranai. Ibu bapa di rumah, sekolah. Ibu bapa pun kena ngaji bab semayah. Hak mana? Oh lah, hak baru-baru semayah ke. Hak semayah lama dah tapi semayah ikut orang. Jangan suruh anak. ah, pergi ngaji ni. Pergi belajar semayahnya. Di rumah ayah tak. Sejik pun tak pergi. Jadi hak ni perlu. Ha deh. Kena ngepek kadang-kadang. Kena ngepek tu ime ngepek. Sungguh majik dia kata, "Hei, pok demo. Majik habis. Ribu-ribu sebulan dia panggil orang ceramah, orang tua orang ni, mu tak mari. Ingat mu mati panjang aku tak cara kau pok mu. Ha, kena tu iming beki. Ada seorang kapu amun. Jak pada tua siapa muda siapa ketua tak semaya. Dia siap sang tu iming. Kalau tu iming mati, amun tak semaya kau tu iming. Dia mati dulu. Selo. Tak kau teru. Oke. Okay. Siapa sahut tu? Tak semaya. Rumah depan masjid ya. Tak jauh mana. Sebab tu jaga semaya, membentuk generasi semaya, dah kerja eh kena main peran ni. Okay. Ha. boleh hingga orang tak semaya ni. Orang tak tutup aurat. Higak. Lah ni tahniah kepada jahit Jabatan Agama Islam Kelantan. Ha buat. Hak mana tutup aurat higak. Ha oh, nak pakai seksi, pakai seksi depan lelaki laki sudahlah. Oh ustaz amo tak ada tok lagi. Ha. Tok satu bibu. Kena iga. Jaga aurat molek. Ha deh. Batu amo sebut semua. so, bab apa berlaku kisah rogo ni? Berlaku kisah rogo ko. Kisah zina ko. Biasa kisah kita sendiri. Kita sengaja pakai seksi. Oh tengok apa kita? Tak ada iman tak Eh dia mau pakai lagu tu. Tak kau tak tengok berlaku ke rogo ke lagu ni anak-anak kita kita tak suka supaya tak tutup supaya tutup aurat molek orang okay, ni nafsu ni, ni dia tak kenal kadang-kadang mu sendiri dia gomo nenek hok umur 70 tahun 70 tahun dia ya rogo memang bengot nenek dia aku 70 tahun pun kena juga ni nafsu tak kena orang okay? nafsu tak pernah tua batu orang jahat ni akan jahat sama-sama kau wajah dia kau suka kau suka kau suka sebab dia rasa dia boleh buat segalanya, nafsu dia segar, segar sama. Ha deh. Ha. supaya orang nak bini dua, nak okay. kecek situ, bini tak berani. Ambo kat Allah. Boleh sangat tapi kat halah, serabut dengan bini. Padahal dia nak. Ha deh. Nak no, ayat nafsu ni hidup sama, nak nikah, nak harta, nak go to nak nak go ni. Tapi nafsu ini mesti fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Nafsu ni kita dua perkara. Sama ada nafsu tu ikut kena Allah taala taqwaha atau fujur nafsu yang ikut maksiat ikut syaitan ikut ajaran yang yang tak betul daripada pada Islam itulah yang saya boleh sampaikan sikit daripada ayat huraian yang banyak lagi nak sebut yang disebut oleh uh, yang merhamat uh, tuan guru presiden kita ni berkaitan dengan surah as-saff ayat yuhibbul yusofa, allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilillah saffan kaannahum bunyanun marsus insyaallah memberi Uh, peringatan kepada Amos sendiri, Pada tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan kita dapat beramah dan kita dapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam. Minta maaf banyak ada silap kasar bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللهم صل الاسلام وعزل المسلمين واذل الشرك والمشركين والنفاق والمنافقين وانصرنا عليهم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين Hadirin sekalian Demikian tadi kuliah pagi Jumaat sesi pertama kita pada hari ini Yang telah disampaikan oleh Al-Fadil Ustaz Muhammad Kamal bin Muhammad, Ketua Dewan Pemuda PAS Negeri Kelantan yang juga merupakan Timbalan Pengarah Ustia Penerangan Usra Ustia Belia dan Sukan Kerajaan Negeri Kelantan UBS. InsyaAllah kuliah pagi Jumaat sesi kedua kita sekejap lagi akan disampaikan oleh Yang Muhammad, Datuk Panglima Perang, Datuk Ustaz Muhammad Nasruddin Haji Daud, Ketua Penerangan PAS Kelantan yang juga merupakan Esko Kerajaan Negeri Kelantan. Dan dimaklumkan insyaAllah selepas daripada sesi kuliah kita pada hari ini, kita akan adakan satu himpunan solidariti bantahan terhadap penghinaan, penghinaan terhadap Nabi Muhammad SAW. Jadi insya hadirin muslimat, uh, muslimin muslimat yang berada, kita minta tunggu sekejap selepas sesi kuliah. Sama-sama kita menunjukkan Uh, bantahan kita terhadap uh, beberapa pihak yang menghina Nabi akhir-akhir ini uh, dimanukan satu program forum rakyat masa depan Kelantan uh, anak muda akan diadakan pada 16 Jun pada hari Khamis uh, terdekat ini yang mana panelnya melibatkan ketua pemuda daripada PAS, ketua pemuda AMNO dan juga ketua pemuda Amanah akan berada di satu pentas dalam program forum rakyat bertempat di Dewan Balai Islam Lundang pada hari Khamis ini jam 9 malam. Hadirin muslimin muslimat dijemput hadir beramai-ramai. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى: (تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا) الذي له ملك السماوات والأرض، ولم يتخذ ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، وخلق كل شيء، وقدره تقديرا، واتخذوا من دونه آلهة، لا يخلقون شيئا وهم يخلقون، ولا يملكون لانفسهم ضرا ولا نفعا، ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. مكسونيا Maha berkat Tuhan yang menurunkan Al-Furqan yakni Al-Quran kepada hamba-Nya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi peringatan dan amaran bagi seluruh penduduk alam. Tuhan yang mempunyai pemerintahan langit dan bumi dan tidak mempunyai anak serta tidak mempunyai sebarang sekutu dalam pemerintahannya dan dialah yang menciptakan tiap-tiap sesuatu lalu menentukan keadaan makhluk-makhluk itu dengan ketentuan takdir yang sempurna dan mereka yang kafir mengambil benda-benda yang lain dari Allah sebagai tuhan-tuhan yang tidak dapat menciptakan sesuatu pun bahkan benda-benda itu diciptakan oleh penyembah-penyembahnya dari bahan-bahan di bumi dan benda-benda itu pula tidak berkuasa mendatangkan sesuatu bahaya atau sesuatu paedah untuk dirinya sendiri. Dan tidak berkuasa mematikan dan menghidupkan ataupun membangkitkan hidup semula makhluk-makhluk yang telah mati. Insyaallah pada pagi Jumaat yang mulia ini kita akan membaca tafsiran Suratul Furqan. Di mana sebelum ini kita telah pun mendengar mukaddimah Suratul Furqan dan pada pagi ini kita akan menafsirkan ayat-ayat dalam surah al-furqan daripada ayat 1 sehingga ayat 3 firman Allah taala tabarakallazi nazzal al furqan ala abdi Maha berkat Tuhan yang menurunkan Al-Furqan kepada hamba-Nya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Apa makna tabaraka? Makna tabaraka ta'ala wa ta'azama watakatsara khairu... maha tinggi maha besar dan banyaknya kebaikan Allah Subhanahu wa taala itu makna tabaraka tuhan yang maha tinggi tuhan maha besar dan kebaikan yang didatangkan oleh Allah kepada kita sangat banyak. Tabarakah ni diambil daripada minal barakah. Apa makna barakah? Barakah ni dalam bahasa Melayu pun kita panggil berkat orang kita selalu bercakap kita nak harta-harta yang berkat. Kalau kita jumpa tuk-tuk guru yang alim, nak minta berkat lah. Nak ambil berkat. Apa makna berkat? Al-barakah. Wahia kasratul khair. Barakah atau berkat ni banyak kebaikan. Itu makna berkat. Biar kita faham, kita sebut berkat, berkat. Nak no, ambil berkat. Arti banyak kebaikan. Fafi inzalil Qur'an khairun kathirun minallahi li'ibadi. Pada penurunan Al-Quran itu, kebaikan yang banyak Ya Allah Ta'ala beri kepada hambanya dengan Allah menurunkan Al-Quran. Jadi manusia ni kalau nak kepada kebaikan yang banyak, kena turut Al-Quran. Al-Quran ni bila kita baca dia, hati kita tenang. Bila kita baca Al-Quran, kita dapat pahala yang banyak. Sehingga Nabi sebut dalam hadis Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanatu bi asri amsalha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun Sesiapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran, dia akan dapat satu hasanah. Satu kebajikan. Wal hasanatu bi asri amthaliha. Satu kebajikan Allah Ta'ala ganda. Jadi sepuluh. Tuan balas ba sepuluh. Dan Rasulullah menyatakan alif lam mim bukan satu huruf. Tetapi alif dikira satu huruf lam dikira satu huruf, mim dikira satu huruf. Siapa yang baca alif lam mim, dia telah baca tiga huruf dan dia telah dapat tiga puluh kebajikan. Dan Quran ini jadi pertunjuk kepada kita. Kita baca, kita cuba pahami kandungan Quran. Dzalikal kitabula raiba fi hudallil muttaqin Al-Quran ini menjadi petunjuk kepada orang yang bertakwa. Jadi penurunan Al-Quran Penurunan Al-Quran ini mendatangkan kebaikan yang banyak kepada kita. Sebab itu Allah Ta'ala berpaman tabarakah. Maha berkat. Maha berkat Allah. Alladhi nazzal al-furqan. Tuhan yang menurunkan al-furqan. Al-furqan di sini maksudnya al-Quran. Kenapa Al-Quran dinamakan Al-Furqan? Quran ni banyak nama. Di antara nama Quran Al-Quran ni kitab besor ngado. Di antara nama Al-Quran Al-Kitab. Di antara nama Al-Quran Al-Mushaf. Di antara nama Al-Quran An-Nur. Al Dan di antara nama Al-Quran juga ialah Al-Furqan. Hari ni kita nak hura Al-Furqan. Tabarakallazi al furqan maha berkat Allah yang menurunkan al-Furqan yakni al-Quran. Quran, Quran ni Allah Taala kirim. Bukan Nabi Muhammad buat, tidak. Quran ni kalamullah. Diturunkan oleh Allah. Baik, kenapa Quran ni يُسمى كان الفرقان الفرقاني معناه apa كل ما فرق به بين الحق والباطل الفرقاني ايalah تيا تيا sesuatu yang membezakan di perkara yang benar dan perkara yang salah itu dinamakan al-furqan. Al-furqan makna yang membezakan di antara benar dengan salah. Bapak Quran itu nama Al-Furqan. Summiya <tuh> furqanan <-tuh> li'annahu farraqa bainal haqqi wal batil. Wal iman wal kufr wal khairi was syarri Quran dinamakan al furqan kerana Quran membezakan antara yang benar dengan yang salah Apa makna membezakan nak tahu hak mana benar hak mana salah kena rujuk kepada Quran apa boleh tahu kalau tak rujuk kepada Quran, orang lawan Quran pun kata dia benar. Orang yang lawan Nabi Muhammad pun kata dia benar. Dia kata Nabi Muhammad sesak. Tapi nak tahu hak mana benar, hak mana salah, kena rujuk kepada Quran. Quran yang menentukan mana benar, mana salah. Sebab tu Quran nama Al-Furqan. Wal iman wal kufri. Quranlah yang menjelaskan mana iman, mana kufur. Ime ni lagu mana Ime? Kufu ni lagu mana? Wal khairi was syari. Quran yang membezakan baik dan jahat. Jadi baik dan jahat ni nak tahu. Kena rojok pada Quran. Oleh kita main. Fikir dengan akal kita. Hak belakang dengan kita kok baik. Hak tak belakang dengan kita kok buruk. Ada. Tak. Baik buruk ni ditentukan oleh Al-Quran. Dan Quran ni Allah Ta'ala jamin tidak ada siapa pun boleh ubah Quran. Tuhan jamin sampai bila? Sampai hari kiamat. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kami jaga. Tak ada siapa boleh ubah. Kita kena ingat Quran ni Tuhan jaga. Dan kita kena yakin perjuangan yang berlandah kepada Quran juga Allah Taala jaga. Kerana Tuhan jaga Quran. Bila perjuangan ni berlandah pada Quran, Tuhan jaga juga. Tuhan jaga. Sebab tu patut kita berasa beruntung bila kita letak diri kita dalam perjuangan Islam ia meletakkan rojokan utama Quran. Hadis. Ijmuk. Kias. Quran. Hadis. Ijmuk ulama. Kias. Ini rojokan kita. Sebab itu kita tengok perjuangan kita ni Tuhan yang jaga. Bekah presiden kita lopak. Riwayat dia habis. Perjuangan kita berkembang juga. Bekah timbalan presiden lopak. Riwayat dia habis. Kalau tak habis lagi pun akan habis juga. Perjuangan terus berkembang. Naik-naik presiden. Lopak. Lopak lagi dah. Dan dia macam kat lopak lagi. Bekas tiap usaha majlis syurah. Lopak. Ha lah. Tak pagi. Riwayat dia ke api. Perjuangan tetap Allah Ta'ala jaga. Selagi perjuangan itu tak Quran. Sebagai dasar yang paling tinggi. Kerana Allah Ta'ala jaga Quran. Ini kena ingat. Sebab itu kita kena istiqamah. Istiqamah ni jangan mulut, ya. muluk ya. Innal qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنتُمْ تُوعَدُونَ نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ سَسُغُونَ أُوْلُوا Ia menegaskan keyakinan mereka. Dengan menyatakan Rabbunallah. Bukan setakat dia yakin dalam hati. Dia isytihar Rabbunallah. Tuhan kami ialah Allah. Allah matlamatkan. Kemudian mereka istiqamah. Apa makna istiqamah? Ikut jalan yang lurus. Dan tetap di atas jalan yang lurus. Tak gogek. Usah kelopak gogek buduk. Tu mano istiqomah kenapa? Sinau Bakar ketika menafsirkan ayat ini, Sinau Bakar menyatakan istaqamu fa'lan kamastaqamu qawlan. Istiqamah perbuatan mereka sebagaimana istiqamah perkataan mereka. Tidak mulut saja perbuatan pun istiqamah kata Sayyidina Abu Bakar. Tu istiqamah. Ni muluk istiqamah. Istiqamah tak ada gambar apa beng lopak. Apa dia? Bi apa istiqamu? Qaulan istiqamu fi'lan. Kata dengan en, perbuatan ni sama istiqamah. Tu istiqamah ya. Kalau muluk saja kecik istiqamah, Pasal tak boleh lepa cara kelopak, tu tidak istiqamah tu. Ani. Jadi Quran ni dinamakan Al-Furqan kerana Quran yang menjelaskan benar salah baik buruk ime kufu Quran Huwal faslu laisa bil hazli Quran ni kata pemutus ini bukan perkara main-main ni, bukan main-main. Bukan main-main. Hukum -main. Quran sebut begitu, gitulah. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah. Siapa dia berasa besar diri, tinggal Al Quran, Allah Taala akan ke dia. Ini Al Quran. Tabarakalladzi Nazzal al Furqan Maha berkah maha tinggi Allah Ia menurunkan Al-Furqan Al-Furqan eh? Asar Farraqa Farraqa asar Farraqa Ya Furuku Farqan Wa Furqanan Farqan Wa Furqanan Itu masadar ya Al-Furqan makna yang membezakan. Sina Uma digelar Al-Faruq. Al-Faruq yang membezakan. Bapak Sina Uma ni digelar Rasulullah bagi gelaran dia ni Al-Faruq. Kerana dia yang berani membezakan rakyat ni benar ni salah dia ijtihad. Ijtihad depan siapa? Depan pemimpin Kufa Quraish. Mana dia istihar tu? Di Putrajaya? Tak. Di Masjidil -Hara. Haram. Masjidil Haram ni waktu tu siapa dia kuasai? Musyriki Mekah. Puak penyembah berhala. Lagi mana yang dia siapa boleh istihar? Berani. Ni Islam ni orang benar ni. Zahir depan pemimpin-pemimpin Quraish. Bila dia masuk Islam. Kerana dia yakin perjuangan ni, ajaran ni yang dibawa oleh nabi ni perjuangan dan ajaran yang benar. Asal dia Sina Umar ni ni sebelum digelar Al Faruq. Orang Quraisy musyara bila tengok kau sari, kau orang masuk Islam. Okoreh oh, Musyara Pemimpin-pemimpin oh, Qoreh Tanya siapa dia Sanggup bunuh Muhammad Supaya selesai kita Kita duduk serabut lama Buat-buat kita hanya heret, ke dia ni ke dia Jadi siapa dia berani Sina Umar dia orang kedai Lepas dia pula orang, orang muda Umur 27 tahun. Orang yang kena umur 27 tahun duk tengok ganah. Bila dalam mesyuarat orang tanya siapa sanggup bunuh. Orang lainnya belako. Dia kata suruh hamba dia tu. Ha dia kena bel. Suruh hamba dia mau bunuh. Dia pun cabut pedang ke cari Nabi sallallahu sungguh dia. Bila dia pergi cari Nabi Sallallahu alaihi wasallam Nak bunuh Nabi Tiba-tiba dia jumpa Dengan seorang laki-laki Yang bernama Nu'im Bin Abdullah Nu'im bin Abdullah ni Dia masuk Islam Tapi masuk secara sembunyi Senyap-senyap Awak oh, tak berani dulu nak masuk Islam Terang-terang tak berani bila dia tengok Sayyidina Umar ni bawa pedang, tak ada sarung, apa panggil pedang telanjang, tidak bersarung. Orang tahu dia nak bunuh, nak bunuh orang Lalu dia tanya, "Hei Umar, mu nak pergi ke mana?" Ah dia kata aku nak cari Muhammad, aku nak bunuh, dah selesai masalah. Kata tidak ada serabut dengan dia. Lalu Nu'im, Nu'alih, Pandangan si Umar daripada cari nabi supaya dia lah kelai. Nu'min kata tu. Si tak tahu dia masuk Islam. Nu'in kata, "Hei Umar, mu nak marah kau Muhammad. Bawa Islam. Mu tak tahu adik sendiri hak nama Fatimah. adik ipa mu sendiri Said bin Zaid. Masuk Islam tu Muhammad dah. Jadi mu nak terkekal marah kau Muhammad tu. Adik sendiri pun mu tak leh selesa. Ha tujuan nu ing kata begitu supaya supaya Sina Umar tak cari Nabi lah. Orang backing bila adik dia sendiri pun balik. Ai panah kat lah eh. Apa panah kat lah. Ha, tu cara amu nak terkekal marah kau Muhammad. Adik mu sendiri turun dia. Ah ha, dia pun jadi berubah daripada cari nabi ke cari adik dengan adik ipar dalah. Ha tu dia memet. Nak alih pandangan dia kena lagu tu. Supaya orang lah ni ada kecek. Nah ni. Kita kena basmi rasuah. Eh basmi rasuah lagu mana? Pemimpin kamu sokong tu buat rasuahnya. So, tu ayat dia? Tidak kamu sokong orang rasuah. Padok kecek nak no basmi rasmah. Basmi rasuah. Pemimpin mesti tu buat rasuah. Ha, dia tak tak berani kecek cantik. Ha, ai ai bukan dia we. Ha, tak pun duk tak tak dia kata. Dan ni. Lor ni pasal rasuah kuat. Ha. Ah, jadi puak demo kena sokong puak kawan. Dia nak sokong puak demo ke mana? Pala demo tu rasuah. Ah, dia tak sik kecek lah. Dia tak begitu. Satu cara. Jadi nak no ingat alih, alih. Daripada cari Nabi, biar dia pusing. cari orang lain. Ki cari adik-adik dia. Bukan tujuan Nu'im nak nu kena adik-beradik sini Umar Tidak Tapi nak selamat Nabi Itu cara nak selamat Nabi Untuk menyelamatkan Nabi Dia ayat Nu adikmu Adik ipamu nu. Sesah nu dulu Dia pun tak jadi Cari Nabi Kau nak cari adik dia Cari adik ipar dia Tambah-tambah Adik ipar dia ni pula sepupu dia Sepupu Adik dia menikah dengan sepupu atas adik ipar lagi. Dia panah dah. Gitu Nabi Muhammad atas sepupu lagi panah pula. Wah, dua kali panah. Adik lagi. Bila dia pergi cari adik dia, adik ipar dia ketika itu adik dia dengan adik ipar dia duk mengaji Quran. Ngaji dengan siapa? Dengan sahabat Nabi ia ya bernama Khabbab bin Al-Arad. Khabbab bin Al-Arad duk ngajar Quran rumah Fatimah adik Sayyidina Umar. Ngajar Fatimah, ngajar Sa'id bin Zaid ngaji Quran. Teng orang-orang baru masuk Islam ngaji Quran. Kita Islam lama dah ni ngaji kau tak tahu. Nah. Ngaji kau tak tahu. Oh, walaupun dalam keadaan nusu, keadaan nusu pun mengaji. Kita ni orang mengajar terang-terang, tak mengaji. Ah, oh, jauh tu beza tu. Tanda ni nusu. Apabila tengok Sayyidina Umar mari dengan pedang, menghunuhkan pedang. Lalu Fatimah kata kepada Khabbab bin Al-Arad, gin nusu nusu." Dia ya, tahu pasal abang dia ni kan. Nusuh. Suruh tu Al-Quran ini nusuk. Nusuk lah. Nusuk tahu muh dia lah. Nak lari klien tak boleh dah. Am nusuk. Bila nusuk, naik, naik, dia pakai tapa terus. Dia pakai tapa adik ipa. Tapa adik ipa. Adik dia pergi galak tapa adik dia pula. Ani umar baik. Tapa berdaruh adik dia. Bila dia tengok adik dia berdarah, dia berasa kesia. Lalu dia tanya, mu baca gapo adik Ah berasa kesia kecek lembut sikit. Adik dia sebut baca Quran. Akhir dia bitok. Mitok nak baca mana? Mana? Teka cerita bila adik dia bui, dia baca ayat dalam surah Taha. Toha. Taha. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى يا رياكشن masuk ime dalam hati. Masuk ime dalam hati. Toha ma anzalna quran al Qur'ana litashqa. Kami tidak turunkan Al-Quran untuk menyusahkan kamu, wahai Muhammad. Bukan. tuan sebut di waktu Al-Quran ini bukan nak menyusahkan Nabi. Bukan untuk membebankan Nabi. Tidak. Illa tazkiratan liman yaksha. Kecuali Al-Quran ini adalah peringatan bagi orang takut kepada Allah Allah ni siapa Tanzilun mimman khalaqal arda was samawati al ula Quran dia diturunkan oleh Allah Allah khalaqal arda Hak buat bumi ni Hak kita pijak bumi ni was samawati al ula dan langit yang tinggi Tuhan buat Ar-Rahman ala la arsh istawa. Allah Ar-Rahman basmaya di aras menguasai aras. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Mili Allah lah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi termasuk makhluk kita manusia. Wa ma bainahuma, hok ada antara keduanya, hok langit, hok bumi, hok ada antara langit bumi. Kita. Wa ma tahta sara, duk patak bumi pun, hok tuhe juga. Lalu bila dia baca begitu, tubik mulut dia, ma ajaba hadzal kalam. Alangkah indah kata-kata ini. Allah sinau maka kata chome. Ma ajaba hadzal kalam. Alangkah indah kata-kata ini. Bila tok guru Quran Khabbab bin Al-Arad dengar perkataan Sayyidina Umar, "Ma ajaba hadzal kalam." Alangkah indahnya kata-kata ini. Dia putu tobat selalu. Ah ha, dia berani lagu lain dah tu. dia berubahlah sikap. Lalu dia kata, Wahai Umar, kata Khabab, Arju antakuna antal maksud bidakwatir Rasul. Aku mengharapkan, Engkau lah yang termasuk di dalam doa Nabi. Nabi penuh doa. Boleh jadi Tuhan yang pilihmu. Lalu Umar tanya, Mazadah. Nabi doa ke apa? Lalu khabak kata Nabi pernah berdoa. Allahumma aizzal islam bi ahadi umaraini. Ya Allah berilah kemuliaan kepada Islam. Melalui perantaraan salah satu daripada dua umar. Hak Gdebeb Mekah ni ada dua orang umar. Umar bin Al-Khattab. Dan selagi Amru bin Hisham. Amru bin Hisham ni siapa dia? Abu Jahal. Abu Jahal Gdebeb juga. Abu Jahal. Tapi Gdebeb umar lagi. Gdebeb umar lagi. Ha. Jadi boleh jadi tu pilih mudah. Lalu dia pun tanya Aina Muhammad. Muhammad duduk mana? Qabbah pun cerita Muhammad duduk di rumah Al-Arqam Ibnu Abi Al-Arqam dekat dengan Bukit Safa. Kalau kita pergi ke Mekah, kita nak sa'ir tu sa'ir bermula daripada safa dan marwah yang kita baca dalam Quran inna safa wal marwata min sya'irillah safa bukit safa awak kita mula ha, tu. bukit safa rumah Allah al arqam dekat tu lah lalu dia pun pergi pergi cari nabi di rumah al-arqam ibnu abi al-arqam bila orang tengok sinau mau orang, orang pakat terkejut belaka Pakat terkejut belakang dan lagu mana ni Umar mari sudah kerja dalam. Tuan ni, orang tahu dia nak ke Nabi. Tuan ni, nak nak bunuh Nabi. Nak bunuh Nabi. Bila dia pergi lalu kata Hamzah. Hamzah ni pak saudara Nabi dia gedebe. Gedebe tak gedebe Hamzah ni walaupun Abu Jahal ni gedebe, Hamzah tak apa Abu Jahal. Ah. Kita boleh bayar lah. Kalau kita bayar tapak dia, kita bayar lagi lah. Bapa Hamzah ni tapak. Abu Jahal. Pasal Abu Jahal ni buat nyayung ke Nabi. Nabi ni anak saudara Hamzah. Bila Abu Jahal buat nyayung ke Nabi. Hamzah ni pergi cari Abu Jahal. Dia tapak munuh. Abu Jahal pun tak lawa. Tak lawa. Ha, tak lawa. Mana Hamzah lagi? Jadi bila orang dok pakak kelang kabut ni, umar mari. Kata Hamzah, Fahaza Umar. Fa in yuridillahu bihi khairan yuslim. Wa yattabi' an nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyakun ghayra dhalikun yakun qatluhu alayna hayyan. Ah ha, tengok dia ni gedebe apa cerdik kecek. Ni kata tu umar mari tu. Kalau Tuhan nak wui kebaikan kepada dia, boleh jadi dia mari tu maksud Islam yang boleh berkecek. Dia orang kedai tapi dia berkecek mana? Satu ha, orang. Orang kedai bel yang cerdik. Tumah mari tu. Kalau Tuhan nak bagi kebaikan ke dia. Tuhan akan beri hidayah tunjuk kepada dia. Untuk masuk Islam. <mulah> Wa Wa'iyakun ghairah zalik. Kalau dia mari dengan tujuan yang lain. Nak kena kita. Nak bunuh Nabi. Yakun qatluhu alayna hayyinan. Mu kena ingat seni yo aku bunuh dia seni. Ah kalau dah dek pereh yo, suka ke aku pereh tu. Oh orang lain tak sabso lah, suka ke aku aku bunuh dia. aku bunuh le. Jadi bila umma mari Rasulullah pegang baju dia. Rasulullah berani. Tidak kata mungkin langsung. Aku ni kedia-kedia lah sikit ada. Ya, Rasulullah mula lagi pegang baju dia. Rasulullah ni orang paling berani. Rasulullah pegang baju dia. Lalu Rasulullah kata kepada Sina Umar. Aslim ya ibn al-Khattab. Masuk Islam lah wahai Umar. Nabi kata. Masuk Islam lah. Allahumma di qalbah. Rasulullah berkata, Ya Allah, Berilah hidayah kepada hati Umar ni supaya masuk Islam. Faqala Umar tiba-tiba si Na kata gua nak asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah. Aku naik saksi tiada tuhan melainkan Allah dan kamu adalah rasulullah. Masuk Islam. Bila masuk Islam lalu si Na tanya dia tanya ya kita duk nusuk ni buat apa? Bukan ke ajaran kita ajaran yang benar. Ha, tengok orang berani. Nabi kata kita tak ada kekuatan lagi hai umat. Tak apa dia kata. Kita isytihar hari ni kita isytihar tu ayah nusuk dia kata. Bagi agama benar ni nusuk apa? Lalu Sina Umar susung dua puak. Satu puak diketuai oleh dia. Satu kumpulan diketuai oleh Hamzah. Maksudnya, debel berlaku. Ini orang gedebel untuk Islam. Mari, dia kata, kita istihar. Depan Kaabah, kita ni Islam. Barulah orang Islam berani keluar. Pergi depan Kaabah, istihar depan orang Qorish. Ni, ni agama kami, agama Islam. Kami tu agama yang benar. Sejak daripada itu, Nabi menggelarkan umat Al-Faruq. Al-Faruq orang yang membezakan di antara ugamo yang benar dan ugamo yang salah itu umar al faruq ah. Nabi tahu sebab eh, umar itu ummatunamu digelar al-faruq Jadi ummah nama al-faruq kerana Allah taala ferraq bih bainal haqq wal batil kerana Allah telah membezakan hak dan batil melalui melalui perantara umat. Melalui umat lah. Allah Ta'ala bezakan. Okay. Ini agama benar, agama salah. Dan sinar umat termasuk salah seorang yang dijamin surga waktu dia hidup lagi. Ada sepuluh orang. Ya Nabi sebut ahli syurga waktu dia hidup lagi. Ni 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 ahli syurga ahli syurga ahli syurga. باده ليله اسراء والمعراج رسول الله سبوق دخلت الجنه فرأيت فيها دارا او قصرا فقلت لمن هذا قالوا لعمر ابن الخطاب فاردت ان ادخل فذكرت غيرتك فبكى عمر وقال يا رسول الله أَوَعَلِيكَ يغار dalam hadis riwayat Muslim Nabi sebut bila aku masuk dalam syurga Nabi pergi melawat syurga pada malam Israq dan Mi'raj Nabi kata aku tengok sebuah rumah Atau sebuah istana yang cukup indah Ada dalam syurga Fakultu lalu aku tanya malaikat Liman hadha Ni istana ni tu hajadak siapa Fakalu lalu malaikat-malaikat jawab li Umar bin Al-Khattab surga ni Allah Taala cadang untuk Sayyidina Umar ibn Al-Khattab subhanallah Tommy Nabi sebut fa aradtu an adkhula aku pun nak masuk tengok setara mana istana hak Tuhan cadang kamu fazakartu ghayratak tiba-tiba aku teringat tentang perasaan cemuru yang ada pada dirimu. Sina Umar ni seorang yang cemuru. Cemuru ni kena ada Cemuru Cemuru untuk kebenaran Hai, Jadi tak boleh kita siapa bini kita Berjalan dengan orang jatah lain Tak cemuru Itu tak betul Dia kena cemuru Cemuru tepat ya betul Jadi senama dia cemuru Jadi kalau hak kita Istana kita Kita tak ada masuk Orang lain masuk Dia berasal lah. Jadi Nabi sebut aku teringat Kau sifat cemuru Hak ada pada mu Aku tak jadi masuk Nak masuk dalam istana dan tak jadi. Bila teringat cemuru mu tu aku tak jadi. Fa bakar Umar. Lalu Sina Umar menangis. Bila Nabi kata begitu Sina Umar menangis. Dan Sina Umar kata ya Rasulullah aw alayka yura. Rasulullah tak kalah dengan mu aku cemuru juga. Tapi Rasulullah tak masuk. Rasulullah tak masuk. Jadi hadis ini, ini hadis sahih menjelaskan kan setakat Sayyidina Umar tu akan masuk syurga. Istana untuk Sayyidina Umar pun Allah Ta'ala buat. Allah Ta'ala buat. Ini di antara kelebihan Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ya Sayyidina Umar ni padalah dia lebih bukan dia ni bukan sebarang orang. Sayyidina Umar ni Sehingga Nabi sebut Ya hey Kalau mu lalu satu lorong Setan tak lalu dah lorong tu takut tembok dengan mu Subhanallah Setan pun takut Dan dia hebat tak hebat si Umar ni Bila lepas dia masuk Islam Dia pergi rumah Abu Jahar Ketuk pintu Dia rayak Abu Jahar Aku ni Islam dah. Orang lain takut Abu Jahar Dia pergi rayak Aku mari nak ayat kemulah aku ni masuk Islam dah. Abu Jahqalik kelipah. kelipah tak berani tak kata apa. Tak kata apa. Hat tu kata apa boleh faedah dah. Ha dia tunggu dah tak boleh faedah boleh. Tak kata apa. Ha jadi ni no ayat al-Faruq makna yang membezakan di antara yang hak dan yang batin. Jadi Quran ni dinamakan Al-Furqan. Karena Quran itu membezakan di antara yang hak dan yang batil. Jadi kita nak tahu mana betul, mana salah, rujuk ke Quran. Tapi alhamdulillah dalam parti Islam semelesi apa ni, rujukan paling tinggi Quran. Quran. Quran rujukan paling tinggi. Jadi tak menasabahlah orang yang baru tukar perjuangan dia, Parti dia dia kata dia pun nak ke Islam juga. Ikut dasar Islam juga. Jadi dia kata pah ni kena bubar lah. Dia, dia mu baru nak ke Islam. Kita lah mudah. Tiba-tiba dia mau nak bubar kita. Mena sabuk kau dah. Dia mu banyak lah dia kena belajar. Baca Quran yang betul. Kau dah muka baru kan. Jadi jangan. Malu ke diri sendiri kau nak kecek lagu tu. Nah, nah. Oh. Orang yang sampai tahap kau ni sebuah kau. Bukan setakat orang ni buat sekolah tadika, sekolah menengah. Orang siapa kau buat universiti Islam ni? Dia baru buat tadika, suruh buat universiti Islam kita buat. Eh tak masuk akal. Eh. Tak masuk akal. Ha, tu amo sebut lemuh, lemuk lah tu kata tak masuk akal. Kalau tanya amo kerah, amo kata tak ada akal. Ha, tapi amo tak kata lah. Amo royak tak masuk akal. Eh, ni Ha. تَبَارَكَ الَّذِي نَزَّلَ الْفُرْقَانَ عَلَىٰ Maha berkat Allah Yang menurunkan Al-Furqan Ia'ni Al-Quran Kepada hambanya Apa maksud hambanya di sini? Maksud hambanya ialah Nabi Muhammad Nabi Muhammad Sebagaimana Allah Ta'ala sifatkan Nabi Muhammad Allah Ta'ala sebut hamba dalam suratul Isra. Subhanalladzi asra bi'abdi. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya. Hambanya hati Nabi Muhammad. Jadi Allah Ta'ala sebut Nabi Muhammad ni hamba dia. Bapa Allah Ta'ala sebut hamba Tak sebut ala Muhammadin Ala Rasulihi tak. Dia sebut ala abdi Dalam tafsir dia sebut Lil isyarah ila kamali Ubudiyati Nak mengisyaratkan bahawa Sempurnanya pengabdian Diri Nabi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Nabi ini hamba Tuhan yang sungguh-sungguh. Orang yang jadi hamba Tuhan yang sungguh-sungguh ini mulia di sisi Allah. Kalau orang kata hamba ini hina, hamba makhluk hina. Kena ingat, hamba Allah tidak hina. Kalau jadi hamba orang, hina lah. Dan kata dia tu Allah. Dan dia tidak pakaiannya, tidak terlalu. Orang jawab dia hamba orang. Sama orang gitu. Dia lain tidak suka hamba Allah. Hamba Allah ni mulia. Sempurnanya sifat pengabdian diri Nabi. Perhambaan diri Nabi kepada Allah SWT. Sebab tu Allah Taala sebut Nabi Muhammad ni hambanya hamba Allah. Sebab tu yang buat makhluk, tu buat manusia ni untuk jadi hamba Dia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali supaya jadi hamba aku. Supaya mengabdikan diri kepada kepadaku, kepada Allah. Jadi nabi pengabdian nabi ini sempurna. Ha, sebab tu Allah Taala sebut abdihi hambanya. Tabarakallazi nazzal al-furqana ala 'abdi liyakuna lil 'alamin nazira untuk menjadi peringatan dan amaran bagi seluruh penduduk alam. Quran ini peringatan kepada seluruh penduduk alam. Manusia. Peringatan kepada manusia. Peringatan kepada jin. Jin pun ada jin Islam. Ada jin kape. Ada jin Islam. Macam ada juga. Supaya orang Tak apalah jin. Itu kita tak nampak. Nah, kita kira orang kita ni orang nampak lah. Kira orang apa? Manusia ni ada beriman, ada hokap, ada hak pasti. Jadi manusia ni naklah diperingatkan dengan Al Quran. Al Quran ni peringatan kepada manusia. Dia peringat kita. Sebab tu kita kena selalu baca Al Quran. Kena selalu pergi pak orang yang mengajar ni. Pak orang yang mengajar ni, yang mengajar gapo pun, rojok ke Quran. Orang yang mengajar hadis. ko, orang yang mengajar tafsir ko, orang yang mengajar apa, tauhid ko, orang yang mengajar, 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 mengajar akidah, mengajar syariah pun, rojok ke Quran lah ko. lah. Alladhi lahu mulku samawati wal ard Tuhan yang mempunyai pemerintahan langit dan bumi. Tuhan waktu Al-Quran tu Tuhan mana Tuhan? Ya langit bumi tu milik dia. Ah tu Allah Taala. Bukan kita ni duduk atas bumi itu ha. duduk teduh bawah langit itu kekuasaan langit bumi ini milik Allah. kita sendiri pun Tuhan buat. segala makhluk semua Tuhan buat berlaku. ay annal malik al haqiqi li jami'i ma fis samawati wal ard huwa Allahu ta'ala. Maksudnya raja yang hakiki. Pemilik hakiki. Semua yang ada langit, yang ada bumi itu ialah Allah. Pemilik hakiki Allah. Orang lain, orang lain tidak pemilik hakiki, tak. Tidak hakiki. Walaupun tanah tu dalam gerai nama kita, tapi pemilik hakikinya Allah bukan kita. Bukan kita. Sebab tu Nabi sebut yaqulu ibnu adam mali mali fahallaka mim malika illa ma akalta fa afnayta aw ma labista fa ablaita aw ma tsaddaqta fa amdayta ana adam Manusia ni selalu mengungkapkan harta aku, harta aku. Tanah. Tanah siapa? Tanah aku. Kereta siapa? Kereta aku. Bangunan siapa? Bangunan aku. Pasal pasal nama oleh gerai yang Lalu Nabi berkata, "Fa hal laka malika illa ma akalta fa afnait." Hei manusia, harta mu sebenarnya ialah umak kenyang tu. Wa ma ha la bista fa ablaita. Hok mu buruk tubuhmu, hok mu. Wa ma tasaddaqta fa amdaita. Hok mu sedekah. Pala ada gaya mu sesak, mu dulu lagi sebelum mati. Tu hok Selain pada tu, walaupun mu kata hok mu, tidak hok mu. Dalil bila mu mati boleh kau orang belaka. Tidak hok mu. Mana? Jadi Nabi sebut ala hadis ni Hak kita, hak kita makan. Hak kita pakai, hak kita sedekah. Itu hak kita. Ha. Kok tak kena lah kita nak makan ke deku. Nak pakai pakaian ya, molek ikut ke deku. Nak sedekah ke deku. Ha, tak kena. Mana? Kau jangan duduk ke deku. Makan lah. Asal ke makan hak halal. Tapi jangan bazir. Dia ada keedah. Nah, tidak kata hok kita kok lepas pengen pengeh lepas pengen pengeh tak ada juga. Aqulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Makanlah apa yang ada di bumi itu. Halalan tayyiba, syaratnya hak Allah lagi baik. Tengok Allah Taala halalan tayyiba. Halal tu halal, tayyiba, tayyiba tu baik. Baik arti tidak mudaratkan kamu. Itu termasuk tayyiba juga. Makan kalau mudarat tak usah dah. Apa ada nyakit. Nah ni. Tak boleh makan pun. Tak usah tepi makanlah hok tak boleh boleh banyak lagi. Nah ni orang kita dok kacang juga. Pagar Allah, bapu sakit ini, bapu sakit ini. Nah ni. Dia makan bapu hok tak boleh banyak lagi. Tu yang suruh makan halal dan tayyibah. Bukan setakat halal, halal dan tayyibah. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Makalah daripada apa yang Allah rezekikan kepada kamu ya halal lagi baik. Ah tu Allah Allah Taala sebutlah. lah. Tuan sebut lalu fakulu mimma razaqakumullahu. Allah kalau kita perhati sas. Pakailah daripada Rizki hak Tuhan bui kamu. Tidak kamu. Mimma razaqakumullah. Oh, manusia ni kalau perlah ni pada dah. Artinya ada kita hak Tuhan bui. Bukan hak kita. Nasi rumah kita tu kata kita hak Tuhan bui kamu. Air rumah kita ayah hak Tuhan bui kamu. Daging ada mu beli tipu hak Tuhan bui kemung. Ha, ah, baru kita ingat tu eh, ni dok dok mai hok hok ambo. Jadi eh, tak ingat lah Pemilik hakiki ialah Allah. Dia wipinya. Wipinya kita. Bila kita berasa begitu, bila kita faham begitu, baru kita tidak saya. Nak sedekah, nak derma tak saya. Tapi kalau duk berasa hok kita, hok kita, hok kita, duk baca hok kita Macam tak. Nah, Dan ni, tak apa nak buih. Padahal kita sekoh tu kita, kita wikit tu. Jadi kalau kita faham. kita tidak akan sayalah nak no dermo nak no sekoh kerana no kita wikit tu. Ada kau nak Kita nak makan kita, no kita pun saya. Kita nak no pilih kita pun saya. Ha, berat tu. Berat. Ah, ha, jadi kita kena ingat, kita sekoh arti kita wikit tu. kita, ha, kita cedek pahlawan kita. Belum kita mati, kita cedek tu. Kita cedek. Supaya orang simpan duit dalam bank Cedek Hari tua, bekas tua Bapa yang dia mau tengah sangat e Cedek tua lah, tua sesok Nak kerja, tak cakak dah Kurang-kurangnya simpan ni ada Orang nak kerja Kalau sakit demam pun ada dah Dan Kita cedek Loh ni tak apalah dia kata kita segar lagi Boleh buat kerja lagi ha, Kalau atas dunia tu pun kita fikir lagu mana di akhir hayat kita, kita tua nak makan berapa. Sakit nak ambil duit mana nak berapa? Maka lagu mana kita nak pergi seksok ni? Bukan setahun, bukan dua tahun, bukan seratus tahun, bukan seribu tahun, bukan sejuta tahun. Selama-lamanya. Gapa dia kita cadang. Ha. Jadi kita neng begitu, lainlah sikit. Lain sikitlah. lah. Ha. Jadi kena ingat. Allah Ta'ala ni Alladhi lahu mulku samawati wal'ud. Allah menyifatkan diri dia. Zat dia. Dengan beberapa sifat. Melalui ayat ini. Allah Ta'ala sebut. Sifat ada pak sifat Allah. Yang pertama. Alladhi lahu mulku samawati wal'ud. Tuhan ini. Milik dia. Kepunyaan dia. Apa yang ada di langit. Dan apa yang ada di bumi. Milik Allah. Wow. So, yang kedua, walam yatakid walada Allah Taala tidak mempunyai anak. Tu siapa eh? tu Dia tak ada anak. Wah ada anak, wah ada anak makhluk. Wah ada anak ni orang. Okay. Pa ada anak ni, ada anak ni lembu kuba. kambing beri. Tu ada anak. Jadi orang kapi dia kata tu hai ada anak. Ha, jadi tak penuh Tu hai tak makhluk. Mula tok guru rajin royak oh, mudah ya, mula tok guru. Dia mengajar, kalau tu, tua-tua eh, ingat balik. Mula tok guru kata tukang buat kursi dengan kursi supaya hmm. tak ya. Tu Supo. Tak serupa. Kalau serupa tu kan buat kursi dengan kursi, orang gi duduk atas kepala dia mengetukkan kursi. Nah ni. Ha. Tukang buat kursi dengan kursi tak serupa. Tukang buat meja dengan meja tak serupa. Maka tukang buat makhluk alam ni dia tak serupa lah dengan alam. Ha tu mudah ya logik lagu tu. Ya. Jadi makhluk ni dia bini beranak. Kalau orang, kalau kami dia tak bini tapi beranak. Jadi kalau ada orang tak bini tapi beranak, nuruk kan ambil. Jadi ada beza. Kalau orang, orang panggil bini beranak. Kalau kambe, orang panggil beranak walaupun dia tak bini. Dan tak salah muka dia kambe. Jadi kalau orang nak beranak dengan tak bini, tak sewi salah, kena jadi kambe lah yang jadi orang. Ni nak jadi orang. Patut beranak dengan tak menikah. Itu tidak orang itu kambing. Ha, ah, mudah ya, si pihak yang begitu. Biar tertemu ni orang kau kambing. <laughs> oh, ah, Dia kata orang. Orang yang beranak tak bini Nah, Tak berlaki tiba-tiba beranak. Hari ini tak berlaki tiba-tiba beranak. Itu kambing. tu lemu. Orang. Orang kena bini baru boleh beranak. Dia ada beza. Allah Ta'ala Allah Ta'ala Tak ada isteri, tak ada anak Kholik dengan makhluk Tak serupa Nah Laisa kamisli syai'un Allah Ta'ala tidak serupa dengan sesuatu Tak Mukhalafatuhu Ta'ala Lil Hawadis Allah Ta'ala bersalahan daripada segala yang baru. Itu bahasa jamin itu. Orang lah ni tak faham pasal Tak serupa tu maksud mukhalafah. Tak serupa Allah Taala tak serupa dengan makhluk. Ha tu mudah. Nah ni mukhalafah tu Taala lil hawadis. Allah Taala tak serupa dengan segala yang baru. Tak serupa. Faham tak? Jadi orang baru makhluk ni dia ada anak. Jadi kalau kata Tuhan ni ada anak, tak betul. Jadi orang musyriki Mekah dia kata Tuhan ni ada anak. Ah. Orang Yahudi pun kata Tuhan ni ada anak. Orang Kristian pun kata Tuhan ni ada anak. Ah, kata betul. Islam dia ajak, lam yalid wa lam yulad. Tuhan tidak beranak, dia tidak dia tidak anak siapa-siapa. Faham tak? Dia tidak beranak dan dia tidak diperanakkan. Jadi orang muslim Mekah dia kata al malaikatu banatullah. Dia kata malaikat tu anak tino Tuhan. Tengok. Ya pertama dia sendiri tak aje tengok malaikat. Tiba-tiba dia kata malaikat tu tino. Bagi hang tak tengok mana tahu tino jatuh. Dan malaikat ni dia tidak tino, dia tidak jatuh. Tapi sesak dia dia kata malaikat ni tino. Sesak. Ya pertama, ya kedua sesak pula dia kata malaikat tu anak Tuhan. Ya dia melekat pada tak ajar jumpa. Melekat pada tak ajar tengok. Dia pergi buat kata. Ha, ah tu sesak. Wa qalatil yahud, orang Yahudi kata, Uzairu ibnullah, Uzair tu anak Tuhan. Ani pun tak betul juga. Wa qalatin nasara, al-masih ibnullah. Orang Kristian dia kata Nabi So tu anak Tuhan. Ani karuk belakang. Karuk belakang. Jadi Tuhan tidak beranak. Ha. tak ada anak. Tuhan tak ada anak. Ha. ini disebut dalam ayat ni walam yattaqi walada". Tuhan tak ada anak. Walam yakul lahu syarikum fil mulk. serta Allah Taala tidak mempunyai sebarang sekutu dalam pemerintahannya. Tuhan dia berkata tak kasing dengan siapa-siapa Ah ha, tak kasi dengan siapa-siapa. pun manusia kalau tak kasi tak boleh meretas. Nah ni. Pelo ni. Ah ha, lo lah ni walaupun kata eh, nak pecah nak pecah. Pala ado meretas tu kasi dah lo lah. ni. Dia yang nak pecah kita nak pecah dia tu. Padahal kalau pecah dia pun tak boleh meretas juga. Ah ha, manusia ni lemah dia kena kasi. Tuhan dia tak kasi dengan siapa-siapa. Dia tak kasi dengan siapa-siapa. Ko berapa dah tu lebih dah tu. Tak ada habis. Hayat dua tak ada habis. Tak apalah. Ha. Jadi kalau kita boleh ingat beberapa perkara tak apa dah. Apa makna Al-Furqan. Nah, nah. Apa makna Abdihi tu apa dia. Nah, nah. Ha. Boleh tahu beberapa perkara kita sebut. Dia pegang waktu tak apa dah. Hari ni. Hari ni insyaAllah kita akan sambung pada minggu-minggu yang akan datang. Aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim ni walakum wassalamualaikum. ورحمه الله تعالى وبركاته. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك، اللهم اجعل اجتماعنا هذا جمعا مرهوما تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تكبير Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, marilah sama-sama kita membuat satu himpunan bagi membuat bantahan terhadap penghinaan Nabi daripada Ahli Parlimen India. Jadi mohon kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk kita mari berkumpul ke hadapan pentas bagi bersama-sama dalam himpunan bagi menunjukkan solidariti kita terhadap bantahan penghinaan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada pagi ini kita akan mendengar taujihat dan ucapan daripada pimpinan-pimpinan kita bagi menunjukkan solidariti kita terhadap bantahan penghinaan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai ucapan aluan saya mempersilakan Ustaz Syarofi, Wakil Cakna Palestin, untuk memberi ucapan. Dipersilakan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahilhamd. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala wa ba'. Sidang hadirin dan para himpunan yang kita hormati pada pagi Jumaat yang mulia ini. Hari ini kita mengambil kesempatan untuk kita bersolidariti menyambut permintaan seluruh umat Islam di dunia di atas apa yang berlaku dua tiga hari ini. Iaitu satu kenyataan provokasi daripada dua ahli parlimen yang mewakili parti yang memerintah negara India hari ini. Tuan-tuan, kenyataan yang menghina Rasulullah secara biadab dan terancang ini perlu ditegur. Kesatuan ulama seluruh dunia menyuruh supaya hari ini adalah hari bangkit kemarahan umat Islam, sensitiviti umat Islam di atas apa yang mereka katakan ke atas batan tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita umat baginda Pencinta baginda dan kita bangga dengan baginda. Kita sayang kepada baginda dan kita penyunjung syariat yang dibawa oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di atas apa yang dilakukan ini, kita mesti bantah dan menyatakan bantah dan terus bantah agar musuh-musuh Islam di sana akan diam dan tidak meneruskan kerja jahat dan sial terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan saudara-saudara khususnya di umat Islam di India, saudara-saudara yang memerintah di bumi India dan seluruh dunia mesti mengetahui pernah berapa kurangnya yang lampau umat Islam walaupun 20% yang masuk dan membuka hari pembukaan Islam di bumi India di zaman pembukaan Islam Islam telah memerintah di India dengan penuh keamanan keamanan dan kedamaian tidak mengganggu golongan Hindu di India tapi hari ini pelampau-pelampau agama Hindu dan seumpamanya telah membuat sesuatu menindas umat Islam dan hari ini kenyataan rasmi secara provokasi oleh dua ahli parlimen parti yang memerintahkan India ini cukup merisaukan kita jadi oleh itu saya menyuruh kepada semua untuk bangun dan bantah di atas kekejaman, di atas sifat yang kesian jahat ini. Agar mereka tahu bahawa umat Islam ada sed, ada sensitiviti dan ada rasa hati di atas apa yang dilakukan. Sekian daripada saya. Takbir! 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 Hidup, hidup! Hidup Islam! Tolak, tolak! Tolak kufar! Seterusnya... Dijemput dan mempersilakan Saudara Fidas Nawi Sebagai pengarah Jabatan Amal Negeri Kelantan Untuk memberi capaan Dipersilakan Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Saudara-saudara yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian Alhamdulillah hari ini Di hadapan kita Masih ada orang-orang yang mahu me Menyelamatkan masih lagi orang-orang yang mahu melindungi nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun sahabat-sahabat, ibu-ibu dan ayah-ayah yang berada di hadapan saya, pastikan kita semua kejutkan, gerakkan anak-anak kita yang masih tidur di rumah, bangun, bangun, pertahankan Rasulullah. Tinggalkan selimut-selimut yang sedang menyelimut kalian, menyelimut anak-anak kalian di rumah. Hari ini kita mesti pastikan anak-anak muda kita, terutama anak-anak kita sendiri masih ada sifat kasih sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seandainya ketika Rasulullah dihina kita masih tidak mempunyai rasa apa-apa sakit hati ataupun tidak mempunyai rasa kesedihan akibat penghinaan yang dibuat kepada Rasulullah sesungguhnya kain kapanlah yang sesuai membaluti tubuh-tubuh pemuda-pemuda malas ini sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian seperti mana yang kita selalu baca seperti mana yang kita selalu laungkan la ilaha illallah wahdahu wahdahu wahda kita mesti bersatu di atas nama Islam kita mesti bersatu di atas nama akidah memastikan selepas ini tidak ada lagi orang yang akan berani menghina mencaci batan tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, ayah-ayah pemuda sekalian, musuh-musuh Islam setiap tahun, setiap bulan mereka sentiasa menghina, mereka sentiasa membuat provokasi untuk memastikan kita semua letih. Setiap kali mereka buat provokasi, kita buat demonstrasi. Selepas itu mereka mem memaaf untuk apa mereka buat ini? Untuk memastikan umat Islam sentiasa letih dan akhirnya kita tidak mempertahankan lagi nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi saya mohon kepada semua ibu ayah, adik-kakak semua pastikan kejutkan adik-adik kita, kejutkan anak-anak kita. Letakkan semula akidah sayang kepada Rasulullah bahawa Rasul ini, Rasul kita yang kita mesti pertahankan bukan sahaja dengan kata-kata bahkan dengan tenaga dan darah wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Allahu akbar Majlis merakamkan terima kasih tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita berhimpun pada hari ini adalah untuk menunjukkan solidariti kita bantahan penghinaan terhadap nabi oleh ahli parlimen India seterusnya majlis mempersilakan Ustaz Kamal Muhammad, Ketua Pemuda Dewan Pemuda PAS di Kelantan untuk memberi capan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala inna sha inna shani'aka huwa al-abtar. Yang bermaksud sesungguhnya orang yang menghina kamu wahai Muhammad mereka itulah sial. Terima kasih kepada pengurusi majlis. Terima kasih kepada yang berhormat Datuk Parlimen Perang. Sahabat-sahabat yang hadir pada pagi ini, adik kakak sekalian, kita berhimpun sementara pada pagi ini bagi menyatakan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas penghinaan oleh dua ahli parlimen India yang bernama Nupur Sharma dan Nawi Kumar Jindal. Mereka ini telah melakukan penghinaan kepada baginda dan kepada isteri Rasulullah Aisyah radhiyallahu anha. Marilah kita sama-sama bangkit mempertahankan dengan sekelumit keimanan kita, akidah kita mempertahankan Dewan Pura PAS menyeru kepada seluruh rakyat negeri Kelantan bangkit menyatakan bantahan terhadap penghinaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sekali-kali mereka menghina Rasulullah kerana kami umat Islam akan menggadaikan harta nyawa kami untuk mempertahankan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayuh semua anak muda saya ayuh semua ibu bapa kita nyatakan solidariti, keimanan kita, kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan insya-Allah hari ini di Kuala Lumpur, Dewan Pas Malaysia akan berdemonstrasi menyatakan kemarahan terhadap perinahan di hadapan kedutaan India insya-Allah. Sama-sama kita doakan supaya mereka ini diambil tindakan dan diambil tindakannya sekerasnya di atas penghinaan Rasul yang kita sayangi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu a'lam. Takbir! takbir, takbir, takbir. Hidup, hidup, hidup Islam. Hancur, hancur, hancur kufar. Baik, seterusnya kita akan mendengar tajihad dan ucapan pertama daripada yang berhormat. Datuk Parlimen Perang Ustaz Nasruddin Daud Ketua Penerangan PAS Negeri Kelantan dan juga Eskuru Kerajaan Negeri Dipersilakan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alamin Wassalatu Al wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'du Kala Allah Ta'ala An-Nabiyu awla bil mu'minina min anfusihim maksudnya nabi itu lebih utama bagi orang mukmin berbanding dengan diri mereka sendiri. Islam mengajar kepada kita disebut dalam Quran kita kena utamakan nabi lebih pada diri kita. Bahkan disebut dalam hadis nabi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi mingu walidih wa waladihi wan nasi ajmain tidak beriman seorang kamu sehinggalah dia kasih kepada aku lebih daripada dia kasih kepada ayah dia lebih daripada dia kasih kepada anak dia lebih daripada dia kasih kepada semua manusia hatta dengan diri kita sendiri pun kena kasih ke nabi lebih daripada diri kita dari sebut juga dalam hadis la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Tidak beriman seorang kamu sehinggalah hawa nafsu dia pun kena ikut ajaran hak aku bawa. Oleh kerana itu tidak boleh sekali-kali kita membenarkan orang menghina Rasulullah. Orang menghina isteri Rasulullah. Kerana isteri Rasulullah itu adalah merupakan ibu kepada kita. Wa azwajuhu ummahatuhum. Isteri-isteri Nabi itu adalah ibu kepada seluruh orang yang beriman. Kita kena hormat pada isteri Nabi supaya kita hormat pada mak kita. Kita kalau orang kata benda huduh pada mak kita ke mana? Kita tidak akan redha. Oleh kerana itu kita beri pun hari ini untuk menyatakan bantahan. Dan kita kena beritahu kepada ahli politik India yang barangkali fikiran dia tak apa sepenuh berkali. Umat Islam ni ramai. Jadi cara kita bantah jangan beli barangan daripada India. Kuasa beli orang Islam ni tinggi. Kita boleh beli barang-barang lain. Keluaran negara lain, kalau benda tu tak ada keluaran negara kita, kalau ada kita utama kat dalam negeri. Hak luar negeri, hak India, oh ok jangan beli. Biar dia reti, biar rakyat India, syarikat-syarikat daripada India akan tekan dua orang ahli parlimen yang bodoh yang menghina Rasulullah sallallahu wasallam. Itu cara dia. Kita jangan beripu saja. Kita jangan kita apa nama ni menyatakan bantahan dalam masa yang sama barang India kita pakai. Jangan. Banyak bunyi India jangan trik ini. Biar buku tikabata habis sekali. ini barulah bantahan kita memberi arti. Buat-buat ni ni Kalau lah Ekonomi mereka merosot Baru mereka fikir Kalau hal lain dia tak percaya engkau kita kata pun dia tak dengar Tapi kalau kita pulau barangnya dia Dia akan terasa Ini orang Islam boleh buat Boleh buat kata Kita seluruh negara Kita buat lagu ni Dari seluruh dunia Umat Islam Pulau barangnya India Akan beri kesan yang besar Kepada ekonomi India Ini yang perlu kita buat jadi mudah-mudahan himpunan kita hari ini menggambarkan kita kasih dan sayang kepada Rasulullah lebih daripada kasih sayang kita kepada orang lain. Hatta lebih daripada kasih sayang kita kepada diri kita sendiri. Barulah kita termasuk di kalangan orang yang punya iman yang sempurna. Aku lukau lihadab astagfirullahaladzim. Walaikum wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Takbir. Takbir. Takbir Takbir Khaybar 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 ya Yahud Jaisy Muhammad Saufa Yaud Bagi penutup himpunan pada pada himpunan pada pagi ini saya menjemput silakan yang berhormat Datuk Pemimpin Perang untuk membaca doa bagi menunjukkan solidariti kita dan kita mendoakan kesejahteraan umat Islam di bumi India dipersilakan اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مسافرا إلا بلغته. ولا مريضا الا شفيته، ولا ميتا الا رحمته، ولا بلاء الا رفعته، ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره. هي لك رضا ولنا فيها صلاه الا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين، واهلك الكفره والمشركين والمنافقين، ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم انا نجعلك في نحور اعدائنا، ونعوذ بك من شرورهم. اللهم رد كيدهم على نحورهم، اللهم فرق جمعهم، وشتت كلمتهم، وزلزل اقدامهم، وسلط عليهم كلبا من كلابك، يا قهار، يا جبار، يا منتقم، يا الله يا الله يا الله، اللهم يا منزل الكتاب، ويا مجري السعاب، ويا هازم الاحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم، اللهم عليك بمن ظلمنا اللهم عليك بمن هتك حرمتنا اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تكبير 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 sebagai penutupnya kita akan buat satu gimmick menunjukkan bantahan kita kita akan mengoyak poster-poster yang anda ada dan juga VIP yang juga akan mengoyak banner ini sebagai gimmick perasmian dengan bilangan 1 2 3 takbir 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 khaybar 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 ya yahud jaish muhammad saufa yaud majlis mengucapkan terima kasih kita bersurai dengan tenang Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada semua Untuk makluman uh, hadirin hadirin hadirat sekalian InsyaAllah satu program yang akan dianjurkan pada 16 Jun Hari Kamis ini pada jam 8.30 malam Iaitu Forum Rakyat Masa Depan Kelantan Anak Muda bertempat di Dewan Besar Balai Islam Lundang. Jadi justru itu tuan-tuan dan puan-puan dijemput untuk beramai-ramai hadir ke forum rakyat Dewan Besar Balai Islam pada 16 Jun hari Kamis jam 8.30 malam menampilkan ketua-ketua pemuda parti di negeri Kelantan. Dipersilakan beramai-ramai. Terima kasih.